Okay, selamat datang ke live Kau Ada and Technical. Testing. Kita dah ada satu viewer. Siapakah yang view tu, minta tolong komen sikit. Nak try test tengok sound kita okey ke tak. Okay, sekarang ni minta bagi masa sikit supaya kita dapat model baru dah masuk ke WAN. Dah masuk. Okay, minta tolong kepada viewer-viewer untuk sharekan dulu live kita. Macam biasa lah, awal-awal ni dia slow sikit. Kita dalam sesi nak share-share kepada group supaya bila start tu nanti adalah semua orang ataupun ramai orang akan dapat reach benda ni. Dekat Facebook. Suara mikrofon clear. Jadi saya akan pas mikrofon pada awak. Order baru dah masuk. Satu untuk dua. Order baru dah masuk. 1, 2, 3. Alim, pakai mic mah. Untuk saudara luar, model baru kita ada running shoes 1, 2, 3, 4 running shoes. Yang lain tu hiking shoes, hiking boot 1, 2, 3, 4. Yang ni yang latest Ultra Raptor mid cut leather. So far, ada yang tanya kasut hiking semua tu. Biasanya kasut hiking, biasa kita, macam saya, recommend anchor support. Tapi ada yang hiking menggunakan trail running shoes. Nanti saya terangkan kenapa, apa perbezaannya. Audio, so far audio okey eh? Kepada yang join live. Okay, boleh on eh? Yeah,
Alright, assalamualaikum. Selamat datang ke sesi live tisu hutan Outdoor and Tactical. Dan saya Badik selaku penganjur. Dan pada hari ini kita menjemput Abang Wan kita untuk berkongsi sebuah sedikit pasal pemilihan kasut pendaki gunung. Kasut untuk pendaki gunung. Jadi tanpa melengahkan masa, dia silakan bang. Okey. Sebelum kita start, terima kasih Kok Adventure atau Badik kerana menjemput saya. Nama saya Wan daripada Kozone. InsyaAllah hari ini saya akan terangkan cara-cara pemilihan hiking shoes ataupun running shoes. Sini di sini saya ada membawa brand. Kalau yang siapa yang pernah dengar brand ni, brand La Sportiva. History La Sportiva ni dia start daripada tahun 1982. 1928. Kalau sekarang ni dah 95 tahun. Okey, La Sportiva ni daripada Itali. Okey. Di sini saya ada bawa hiking boot, hiking shoes, running shoes. Dan kalau siapa yang pernah pergi Nepal Everest, Evo. Maksudnya masa saya terangkan nanti siapa yang boleh ajukan boleh ajukan soalan, tak ada masalah. Saya cuba menjawab. Okay, so far I do, audio clear. Audio clear semua. Clear. Okay. Okay, mula-mula kita startkan dengan perbezaan running shoes. Okay, apa itu running shoes? Running shoes ni ada dibuat untuk kita berlari di dalam permukaan yang tak rata. Ataupun La Sportiva, model La Sportiva ni kita bawa untuk Malaysia, untuk tropika. Dia ada banyak, kalau cerita pasal La Sportiva running shoe sahaja, dia ada untuk permukaan batu. Contoh, kita ada Helios model ni. Helios yang baru sampai. Okay. Model ni memang dibawa khas untuk permukaan batu sahaja. Okay. Dan kita ada untuk permukaan madi ataupun berselut. Okay. Kalau boleh nampak di sini, dia punya spike tu lagi besar. Jarak dia pun, dia ada jarak. Okay. Kenapa dia ada perbezaan? Biasanya kalau untuk overseas, dia ada four season. Biasanya four season ni, dia akan menggunakan different kasut, different trail. Okay? Different kasut, different trail. Maksudnya, bila permukaan yang batu, dia akan menggunakan kasut untuk berlari di atas batu. Okay? Bila berlari di atas madi, selut, dia akan menggunakan kasut yang sesuai untuk selut. Okay. Tetapi kebanyakan hikers dekat Malaysia atau runner dekat Malaysia, dia akan pakai kasut tu untuk semua trail. Itu perbezaan dia. Okey, kepada sesiapa yang hiking menggunakan trail running shoes, bukan tak boleh, cuma tak sesuai. Kenapa yang tak sesuai? Cara menggunakan running shoes untuk La Sportiva, biasanya running shoes ni dia memegang kaki kita. Okey, maksudnya bila dia memegang kaki kita di sini, bila kita berlari, dia tak nak banyak pergerakan di dalam kasut. Itu membuatkan blister ataupun pergeseran. Okay. Maksud pergeseran ataupun blister ni, ada empat sebab. Okay. Yang ramai tak tahu. Maksudnya, sebab yang pertama adalah kasut tu besar. Bila kasut besar, kita pakai kasut yang besar, dia ada abrasion, pergeseran, friction. Maksudnya, akan membuatkan blister. Dua, kita tak ikat betul. Maksudnya, tali kasut ni kita tak ikat menggunakan, tak mengikat dengan cara yang betul. Nombor tiga adalah batu ataupun pasir. Maksudnya, siapa yang berlari macam event running, dia berlari dalam sungai. Itu boleh buat blister. Nombor empat adalah kasut kita basah. Maksudnya, empat sebab. Satu, kasut besar. Dua, kita tak ikat kasut kita dengan betul. Tiga, batu pasir. Nombor empat adalah basah. Empat sebab kaki kita blister. Okay. Lepas tu, bila kita menggunakan running shoes, biasanya running shoes ni dah dikeluarkan ataupun dimatchingkan dengan stocking untuk running shoes. Okay. Maksudnya stocking untuk running shoes ni adalah dia paras buku lali sahaja. Okay. And then dia nipis. So
Sebab apa? Sebab dia nak bagi breathable, telus udara dan cepat kering. Tetapi ada juga hikers atau runner yang dekat Malaysia yang memakai stokin ataupun sock hiking. Sock hiking biasanya adalah paras betis, calf kita. Bila kita menggunakan sock hiking, maksudnya kasut running ni, dia dah pegang kaki kita. Bila kita pakai stokin yang tebal, kita akan rasa senak ataupun ketat. Okay? Maksudnya, matching dengan kasut dengan sock ni dah kurang betul. Okay? Okay, maksudnya bila kita menggunakan running shoes, dia ada matching dia. Maksudnya, running shoes kena pakai running sock. Okay, macam sini kita ada running sock, man sock. Man sock ni yang bagusnya, dia punya material is quite dry. Kita tak bawa yang cotton. Dia pakai polyester, nylon, ada yang pakai cordura. Okay, maksudnya dia cepat kering. Okay? Running shoes pula, bila kita turun downhill, bila kita menggunakan running shoes untuk turun downhill. Okay? Bila kita turun downhill, be careful. Hiking shoes bukan, running shoes bukan untuk kita carry heavy load. Bila kita bawa heavy load dan memakai running shoes, beban dia dah berbeza. Okay? Sebab running shoes ni untuk berlari, dia ringan, bukan untuk carry heavy load. Untuk berlari saja. Lagi satu, bila kita turun downhill, jari depan kita akan langgar. Itu yang membuatkan kuku kaki kita blue black. Okey? Ataupun kaki kita, ankle kita senang terselior. Twist ankle. Okey? Itu perbezaan running shoes dengan hiking shoes or hiking boot. Okey? Maksudnya anda rasa running shoes ni sesuai untuk hiking ataupun tidak? Okey? Biasanya kalau customer saya tanya saya, saya akan recommend ankle support dulu. Okay? Tetapi kalau dia nak running shoes, sebab ramai yang hikers di Malaysia, dia membeli running shoes sebab multi-purpose ataupun multi-task. Dia boleh pakai for hiking, dia boleh pakai for running. Bukan tak sesuai. Sesuai. Cuma penggunaan tu tak betul. Okay? Kalau ada soalan, boleh ajukan soalan. Saya cuba menjawab. Okay. Next pula, kita ada running shoes yang untuk mandi sahaja. Untuk mandi ataupun untuk selut. Yang dikatakan untuk selut ni, dia akan datang dengan spike ataupun jarak. Biasanya setiap running shoes yang datang dengan jarak ataupun spike ni jauh sikit, biasanya kegunaan dia untuk splash out mandi. Bila kita pijak selut tu, selut tu akan keluar ke kiri, dari kiri ke kanan, kanan ke kiri. Dia akan splash out. Maksudnya mandi tu dia tidak melekat di kasut. Okay? Itu perbezaan running shoe yang untuk mandi sahaja. Tetapi untuk yang all trail, maksudnya untuk semua permukaan, macam di sini kita ada Caracal. Caracal ni model baru La Sportiva tahun 2022. Tapak Caracal ni adalah untuk all ground, untuk batu, mudi, untuk basah pun boleh. Tadi tu maksudnya all trail. Itu perbezaan La Sportiva ni, maksudnya bila kita memilih kasut, kita kena tahu kita nak berlari di mana, nak pakai di mana. Setiap brand pun biasanya dia ada perbezaan dia punya model. Macam La Sportiva, dia ada setiap model, dia ada dia punya teknologi tersendiri. Okay? Lepas tu pula, cara mengikat tali kasut. Biasanya banyak yang salah menggunakan mengikat tali kasut. Okay, nanti saya akan tunjukkan bila kita ikat tali kasut menggunakan running shoes dengan hiking shoes. Okay? Kita ada model 1, 2, 3, 4. Model yang baru sampai. Baru tadi sampai, pukul 5 petang tadi baru sampai. Anda boleh tengok dekat kita punya Cozone website. Dia ada description semua ada. Anda boleh klik di situ, dia akan beritahu model ni sesuai untuk apa. Lepas tu dia akan terangkan dia menggunakan teknologi apa. Okay? Macam saya cakap tadi, dia bukan untuk heavy load. Tetapi bila anda memakai untuk heavy load, dia dah jadi lain. Kasut ini memain peranan. Contoh yang saya boleh cerita teori dia, kasut ni macam suspension untuk body kita, kaki kita. Okay? Bila kita memakai running shoes ni dia dikeluarkan dengan ringan dan fleksibel. Okay? Maksud fleksibel ni, bila sebab kita hendak berlari, bila kita pijak di permukaan yang tidak rata, kita boleh rasa macam kaki kita tu mencengkam permukaan yang tidak rata. Maksudnya kita lagi confident untuk
step yang seterusnya. Okey, bila step yang tidak rata ni biasanya kita akan menggunakan tapak ataupun outsole. Biasanya kita akan panggil yang di sini bawah ni outsole. Okey. Outsole ni main peranan untuk permukaan yang tidak rata dan dia memberikan grip. Okey. Yang bagusnya lagi La Sportiva ni dia punya teknologi dia, dia punya spike dia. Kalau tengok di sini dia punya spike dia adalah opposite direction. Okey. Maksud opposite direction ni dia spike dia untuk mendaki dia akan hook ataupun mencangkuk, bila turun untuk downhill dia akan break. Kalau tengok di sini dia punya tapak dia memang opposite direction, dia punya spike dia dah berlawan arah. Okey. Okey, kalau ada soalan boleh tanya sebelum saya pergi ke hiking shoes. Okey, di sini kita ada mansok. Mansok ni biasanya memang kita bawa daripada Spain. Okey. Yang bagusnya mansok ni ada setengah model yang di come out ataupun di dah datang dengan antibakteria. Maksud antibakteria ni maksudnya stocking anda tak berbau untuk anda pakai untuk long distance. Okey, long hours dia tak berbau. Maksudnya anda boleh pakai 2 3 hari, 4 hari pun tak payah tukar. Okey. Tapi biasanya kalau hiking anda akan bawa spare socks. Maksudnya spare sock ni kasut extra lah kalau stocking yang basah. Maksudnya macam saya terangkan tadi, empat sebab kaki anda blister. Satu, tak ikat betul. Dua, kasut besar. Tiga, batu pasir. Nombor empat adalah basah. Okey. Okey, seterusnya kita akan pergi hiking shoes. Hiking shoes kita ada banyak. Hiking shoes kita ada hiking boot. Okey, perbezaan hiking shoes. Hiking shoes ni biasanya hiking shoes ni adalah kasut yang ringan. Banyak yang ramai yang suka membeli kasut yang ringan. Tetapi apa perbezaan dia adalah adakah kasut yang ringan ni sesuai untuk mountain yang technical? Mountain yang technical ni untuk 45 degree, yang muddy, snow mountain sesuai ataupun tidak. Okey. Sebelum saya teruskan, kalau ada soalan mengenai running shoes, boleh ajukan soalan, saya cuba jawab. Okey. Okey, kita ada Ultra Raptor, the best seller La Sportiva Ultra Raptor untuk tahun 2022 dia keluarkan dengan mid cut. Maksudnya dia ada ankle support untuk elakkan kaki anda twist ataupun terselio. Okey. Bila anda mengikat bahagian atas di sini, maksudnya kaki anda tidak akan sliding ataupun gelongsor ke hadapan. Okey, itu bagusnya ankle support. Bila anda pakai running shoes, dia tak ada benda-benda macam tu. Maksudnya anda ikat macam mana pun, anda still kena adjust balik ataupun ikat semula. Okey. Kenapa pemilihan hiking shoes ni paling detail, terperinci? Kebanyakan La Sportiva ni yang kita bawa model ni adalah untuk tropical, untuk Malaysia punya mountain. Okey, ada yang kita bawa La Sportiva hiking shoes untuk overseas punya mountain. Maksudnya macam kita ada Tango Track model baru 2022. Okey, model ni dia dikeluarkan dengan insulator. Insulate. Maksudnya dia ada hub, dia akan memberi haba di kaki kita. Okey. Kasut ni biasanya kalau kita pergi overseas ataupun luar mountain, first pemilihan kasut adalah the best is Vibram. Biasanya hiking shoes or hiking boot dia akan ada Vibram. Running shoes dia tidak menggunakan Vibram. Okey. Nombor dua pula kita akan tengok waterproofing. Maksudnya waterproofing, the best waterproofing in the world adalah Gore-Tex. Okey. Apa itu Gore-Tex? Nanti saya terangkan. Okey. Model ni untuk Nepal, biasanya model Tango Track ni dia dia boleh pergi 4500 meter ke bawah. Kalau 4500 ke atas, kita dah recommend model lain. Ini untuk 6000 meter. Kalau dah pergi 7000 meter, 8000 meter, kita akan syorkan kasut. Ini untuk Everest K2 yang 8000 meter.
Yang ni lah model dia. Maksudnya model yang macam ni, biasanya kita boleh letak crampon ataupun add-on dengan crampon. Bukan semua kasut kita boleh add-on dengan crampon. Okay? Maksud crampon ni, kita dah pergi tempat yang technical. Memang mendaki. Memang kita gunakan teknik climbing. Biasanya yang pergi technical mountain ni, dia ada basic rock climbing ataupun indoor climbing. Okay? Baru kita boleh pakai kasut macam ni. Lepas tu pakai kasut ni, bahaya, jaga-jaga. Ada yang malas garu kaki, dia gunakan kaki sebelah untuk garu. Be careful lah. Okay? Yang ni memang ada spike, memang tajam. Okay? Okay, kita balik semula kepada kasut ni. Kasut ni dikeluarkan dengan insulator. Apa itu insulator? Kalau boleh nampak, saya tunjukkan insulator. Boleh nampak insulator? Warna grey di dalam. Ini maksudnya insulator. Kasut insulator dah ataupun insulate sesuai untuk oversea mountain. Okay? Maksudnya, kenapa perlu kasut yang ada insulator? Jika kita cross sungai, layer outside ni sudah basah tapi kasut kita tak ada insulator, maksudnya dia akan hit kaki kita di dalam. Itu pentingnya insulator. Biasanya kita recommend kalau oversea ataupun luar punya mountain, akan pakai merino wool. Maksudnya sok daripada bulu kambing. Okay, synthetic mix dengan wool. Macam ni kita ada polar circle. Yang ni pun made in Spain. Dia boleh pergi di sini, dia dah test dah kasut token ni. Maksudnya dia boleh pergi minus 10. Maksudnya dekat cold zone biasanya kita ada size 10 minimum sampai minus 30. Maksudnya anda pilih, anda tengok weather forecast. Anda pergi di mana, Nepal ke, Aconcagua ke, K2 ke. Lepas tu anda pilih temperature, daytime dengan nighttime. Anda pilih socks mana yang sesuai untuk daytime dengan nighttime. Okay? Okay, cara mengikat hiking shoes. Yang ni yang ramai saya nampak, saya lihat ramai yang tak tahu ikat hiking shoes. Kebanyakan biasanya ramai yang memakai hiking shoes ataupun hiking boot, bila dia cara pemilihan hiking shoes, biasanya depan ni memang ada space. Okay, bila anda try ataupun anda membeli kasut anda, maksudnya bila jari anda sudah langgar di hadapan, maksudnya saiz anda sudah salah. Okay? Sebab apa? Sebab bila anda turun downhill lagi, dia akan langgar. Dia tak ada gap. Okay? Tak ada space. Lagi satu pula, bila anda mengikat tali kasut, okay? Bila anda mengikat tali kasut, biasanya kita akan tumitkan, tumit kaki kita tu mesti berada di belakang. Maksudnya, kita letak kaki kita di atas kerusi ke ataupun atas rumput ke atas batu, kita akan knock macam ni sampai tumit kita touching di belakang. Biasanya depan ni akan ada jarak. Bila depan ni sudah ada gap ataupun jarak, maksudnya anda start ikat tali kasut. Bila anda ikat tali kasut anda sampai ankle support, biasanya anda sudah lock kaki anda di situ. Maksudnya bila turun downhill ataupun tempat yang menjunam, curun, kaki anda tidak akan sliding ke hadapan. Maksudnya kalau kaki anda still sliding di hadapan, maksudnya mungkin pemilihan kasut tak sesuai ataupun ikat tali kasut tak betul. Okay? Boleh eh? Okay, kalau ada soalan boleh tanya. Kalau ada yang tu, just bagi tahu je. Vibram tu apa? Okay, Vibram ni adalah satu company yang menggunakan teknologi Vibram. Vibram ni biasanya bila dia sesuai, bila kita pergi kawasan ataupun mountain yang panas dan sejuk, rubber dia still flexible. Bila kita memilih kasut boot yang tiada Vibram, getah dia macam mati. Dia tidak melentur mengikut permukaan. Itu maksudnya kenapa kasut hiking shoes menggunakan teknologi Vibram. Okay? Okay, terima kasih soalan. Siapa yang aju soalan tu, terima kasih. Sesuai ke Gore-Tex untuk pakai di tropika? Maksudnya hutan Malaysia lah.
Okey. Sebenarnya hutan Malaysia ni kebanyakan track dia adalah hutan hujan ataupun kita banyak cross sungai. Okey. GoTek ni dia ada pro and con. The best technology in the world, GoTek ni dia copy human skin. Maksudnya dia copy kulit-kulit kita ni. Okey. Maksudnya peluh boleh keluar, air tak boleh masuk. Itu maksudnya GoTek, dia copy teknologi. Itu yang bagusnya GoTek. Sebab apa GoTek mahal? Sebab teknologi dia. Okey. Yang dikatakan sesuai tu, kebanyakan hikers dekat Malaysia ni, satu, bila kita hiking, biasanya kita akan memakai waterproof jacket dan waterproof pants. Okey. Kenapa? Sebab bila kita hiking memakai waterproof jacket, atas body kita memang kering, tetapi seluar kita basah. Bila seluar basah, air akan drip, akan turun masuk dalam kasut. Kasut pula basah. Bila kasut basah, empat sebab tadi. Satu, kasut tak ikat betul. Dua, kasut besar. Tiga, batu pasir. Nombor empat, basah. Maksudnya, anda nak blister ataupun tak nak blister. The best solution bila kita cross sungai, buka kasut. Itu sahaja. Sebab GoTek ni, dia ada banyak jenis GoTek. Cuma kasut tu, bila kita memilih kasut hiking shoes, maksud kita kena tahu model ataupun brand itu dia ada insulator ataupun tak ada insulator. Okey. Contoh kita bawa model Stream, La Sportiva Stream. Okey, model Stream ni kita bawa memang kita pilih untuk Malaysia tropical. Kenapa? Dia ada one layer insulator saja, memang sesuai untuk Kinabalu, tempat sejuk. Kalau main G7 pun memang sesuai. Salah satu teknologi dia, kalau lihat di bawah ni, dia ada jaring. Maksud jaring ni, bila kita masuk dalam air ataupun kita cross sungai menggunakan kasut GoTek ni, air akan keluar di bawah ni dengan cepat. Maksudnya kasut ni, dia air tidak bertakung. Salah satu, bila kita memilih kasut yang ada insulator, bila kita masuk sungai, kasut tu akan ambil masa untuk kering. Sebab apa? Sebab insulator tu, insulate tu dia tebal. Okey, bila kita pilih kasut yang tak ada insulator, maksudnya dia cepat kering biasanya. Okey. Maksudnya memang kita bawa model ni untuk tropika. Okey. Lagi satu yang bagusnya La Sportiva ni, kalau anda teliti ataupun anda buat research. Okey. Dia punya insole, okey, yang ni kita panggil insole, yang ni outsole, tapak panggil outsole, yang tengah ni kita panggil midsole. Okey. Biasanya dia punya insole ni dah perfect. Maksudnya dia dah ada antibakteria sebenarnya. Yang ni dah ada antibakteria. So far anda tak perlu risau. Kalau macam biasanya kita pakai stokin yang berbau apa semua kan, tak payah risau. Yang ni dah ada antibakteria. Itu yang bagusnya La Sportiva. Boleh katakan kebanyakan kasut La Sportiva daripada running shoes dengan hiking boot, hiking shoes, memang dah ada antibakteria. Okey. Ada soalan boleh tanya. Gunung-gunung Indonesia. Okey, kebanyakan macam saya di kedai ataupun di Kozon, banyak yang tanya is banyak yang hiking gunung Indonesia adalah Merapi, Rinjani, Agong, Semeru, banyak lagi. Cuma biasanya paling bagus, kita kena buat research. Buat research ni maksudnya untuk personal. Personal ni sebenarnya sesuai bila kita buat research, kita tahu berapa lama kita hiking, bila next water point kita. Itu yang bagusnya research. Lepas tu kita boleh tahu elevation, ketinggian mountain tu. Lepas tu, biasanya pengalaman saya pergi Rinjani, biasanya dekat Pelawangan tu, dia boleh pergi minus 8 kalau tak silap saya. Okay? Memang sejuk. Biasanya first bila kita pergi luar punya mountain, anda kebanyakannya dia orang confused. Bila kita melihat weather forecast, weather forecast dia akan bagi tahu bila maksudnya temperature waktu siang dengan temperature waktu malam. Okey, biasanya banyak yang terlepas pandang adalah angin. Okey, angin tu berapa knot? Bila kita tak pantau angin tu berapa knot, maksudnya bila kita pilih layer baju yang warmer, baju yang panas, kita still rasa sejuk. Okey, maksudnya sama ada material ataupun cuaca tu memang dah sejuk. Okey, maksudnya bila anda memilih kasut ataupun pakaian inner layer ke apa,
make sure anda lihat weather forecast. Maksudnya temperature tu memang peran, main peranan, tapi bila angin tiup dia lagi sejuk. Kebanyakan yang hiking dekat mountain Malaysia ke luar Malaysia ke, biasanya dia orang akan takut adalah angin, bukan temperature. Temperature adalah statik, tapi bila angin bertiup dia akan jadi lagi sejuk, dan bila part of kita punya body basah lagi sejuk. Contoh macam Kinabalu, banyak insiden happen adalah hypothermia. Hypothermia dengan AMS, altitude mountain sickness. Okey? Harap jawab soalan tadi ya. Eh? Betul ke? Betul. Okey. Apa pandangan awak kepada hiking yang pakai sandal? Hiking yang pakai sandal. Okey. Biasanya hiking yang pakai sandal, hikers yang pakai sandal. Hiker yang pakai sandal ni dia macam ni, teori pernah tengok tak guide Kinabalu pakai slipper saja? Boleh ke tak boleh? Kita biasanya sebelum kita copy orang punya style, biasanya kita kena lihat, kena tengok diri kita, boleh ke kita? Maksudnya kebanyakannya sandal saya tak recommend, sebab track Malaysia ni adalah narrow. Narrow maksudnya dia terlalu sempit, dia ada dahan, akar. Bila sandal, bila dia punya tapak ataupun outsole dia tak betul-betul grip, maksudnya anda akan jatuh. Bila anda jatuh, maksudnya injet ataupun sakit lah kan. Maksudnya bila injet ni, apa akan jadi kepada grup anda, apa akan jadi kepada anda? Mungkin trip cancel, mungkin rasa sebersalah. Sebab tu teknologi ni dia keluarkan, maksudnya kepada sesiapa yang bukan kaki hikers, dia boleh menggunakan teknologi ni, dia akan selamat bila hiking dekat mountain technical ke yang biasa pun, dia selamat sebab dia memilih kasut yang sesuai. Okay, sandal bukan tak bagus, sandal ni bagus, cuma ada yang bagusnya bila kita cross sungai kita pakai sandal, bagus juga sebenarnya sebab dia protect, takut dalam sungai tu ada benda yang tajam. Okay, tu bagusnya juga. Maksudnya biasa saya pun pergi hiking pun bawa sandal untuk bila dah sampai dekat campsite, saya tak pakai kasut boot dah. Saya akan pakai sandal. Pergi sungai, nak mandi apa. Itulah kegunaan dia. Tapi untuk mendaki, menurun, saya tak recommend. Okay, maksudnya, nak copy orang punya style, kita kena tahu kelemahan kita. Maksudnya, dia tak ada anchor support. Memang jari depan tu tunggu masa je kena cucuk, terseliu apa semua. Maksudnya, kita kena be alert. Maksudnya bila kita nak berjalan dalam hutan ni, kita kena tengok overall, kita akan tengok nak pijak di mana, step kat mana, nak tengok atas lagi, pokok lagi, nak tengok batu lagi, keliling lagi. Maksudnya kita kena be alert. Bila tak alert, incident akan terjadi, incident akan happen. Okay? Harap jawab soalan tadi. Kalau banyak lah ni. Awak kata soalan je kita bagi. Maksudnya yang Renjani tadi, okay, minta maaf, saya sambung yang pasal Renjani tadi. Renjani Mountain ni bagi saya is, tak semua mountain is senang. Semua mountain hardcore. Memang ada challenging tersendiri. Renjani ni volcano mountain. Tadi yang aju soalan kasut mana sesuai untuk Renjani kan. Kalau anda pernah pergi Renjani, daripada Pelawangan tu nak turun ke lake, ke tasik, second day anda tidur di tasik, biasanya ada satu area tu dia akan gantung banyak running shoes. Banyak running shoes. Kenapa? Okay, Renjani ni volcano mountain. Volcano mountain ni pasir tu panas. Bila pasir tu panas, maksudnya dia akan boil, gelu kasut kita. Kasut kita ni dia gelu. Maksudnya dia cantum tu menggunakan gelu. Okay? Bila kasut tu dah lama, kasut tu baru, dia tengok lak. Tengok lak lah, tengok lak kasut tu. Biasanya, banyak saya nampak memang tercabut. Itu kalau anda nak cuba, anda cuba. Tapi anda kena come out dengan plan B. Kalau pergi Renjani pakai running shoes, tapak tercabut, apa anda punya plan? Itu saja. Okay? Running shoes ni sebab tu bila pakai, kita pergi technical mountain, first saya recommend ankle support. Sebab pergi Renjani, ankle support ni pun dia akan masuk pasir. Maksudnya bila anda pergi Renjani, anda kena add on dengan gaiter. Kalau di sini saya tak bawa gaiter, tapi kalau anda Google gaiter, dia ada dua jenis untuk hutan tropika, lagi satu untuk snow mountain. Dia akan add on dekat atas ni, dia akan tinggi dia sama paras betis anda. Dia akan cover
kasut anda. Maksudnya anda nak berlari turun renjani kat Volcano Mountain pun anda tak payah risau, memang tak akan masuk pasir. Bila masuk pasir tu maksudnya anda kena buka kasut, dia leceh, benda tu leceh lah. Okay? Tapi saya punya advice, pergi renjani bawa lah trekking pool, start pakai trekking pool. Sebab Volcano Mountain ni two step up, one step down, dia akan gelongsor. Maksudnya contoh dia, anda pergi dekat construction, dia ada timbunan pasir, anda cuba naik timbunan pasir itu, apa akan jadi? Macam itulah renjani. Lepas tu dia tak ada pokok untuk pegang, anda pegang pasir itu akan, bila anda pegang pasir volcano tu maksudnya panas. Bila anda pegang trekking pool tu memang untuk support anda lah. Okay, untuk uphill dengan downhill. Maksudnya tak sesuai lah. Saya tak recommend running shoes. Maksudnya chance untuk terbuka tu tinggi sebenarnya. Maksudnya saya recommend jenis kasut-kasut yang macam ni. Satu, dua. Okay, cari yang Vibram. Jangan cari running shoes, dia tak pakai Vibram. Biasa hiking boot, hiking shoe, dia akan pakai Vibram. Cari yang kasut Vibram. Okay. Dalam banyak-banyak kasut ni, yang paling saya suka model ni, Trango Track leather. Okay, yang bagus kasut ni, satu kasut ni memang ada insulator. Tapi sebab saya suka cuba, okay, saya pernah pergi G7 pakai kasut ni. Yang bagusnya kasut ni ada insulator. Maksudnya saya elak basah. Kalau basah dia ambil masa untuk kering sebab ada insulator. Okay, kalau tak ada insulator tu lagi bagus, dia cepat kering. Maksudnya elak daripada blister. Yang bagus kasut ni, kenapa Technical Mountain dia recommend technical boot ataupun hiking boot, bukan hiking shoes, hiking boot. Hiking boot ni sebenarnya memang heavy, berat. Satu, berat. Teori dia macam 4-wheel drive. Kalau anda naik 4x4, kalau anda punya 4x4 tu ringan, anda naik bukit dia akan terbalik. Okay, bila 4x4 anda berat, maksudnya dia naik bukit tu akan selesa, tenang. Okay, teori dia sama juga macam bila bawah ataupun kaki anda pakai kasut yang heavy, atas upper body anda more stable. Anda tak perlu menggunakan banyak muscle kaki kita untuk balance upper body kita. Kaki kita sebenarnya main peranan. Kaki kita sebenarnya carry ataupun membawa badan kita. Badan kita pula membawa heavy load. Berapa kilo anda carry heavy load? Biasanya kira-kira ataupun beban yang anda perlu bawa adalah 10% ataupun 15% daripada anda punya body weight. Kalau macam contoh berat saya 65 kilo, selesa yang saya perlu bawa 6 kilo 500 gram. Maksudnya 10%. Kalau 15% biasanya 9 kilo lebih, macam itulah. Itu adalah berat yang sesuai. Kalau anda bawa 15 kilo, maksudnya anda kena training lebih sikit. Maksudnya sini akan rasa sakit. Sebab beban yang anda bawa tu akan rasa sakit di sini. Biasanya kalau main 3-4 hari punya mountain, hari ketiga, keempat baru muscle anda recover. Barulah better. Okay? Maksudnya kasut ni, saya pakai untuk G7. Biasanya G7 ni dia banyak menggunakan kaki dengan tangan. Betul? Kalau tak silap saya lah. Kebanyakan kasut yang mountain boot ni, ada setengah tu yang fleksibel. Okay? Contohnya, bila kasut ni fleksibel, bila anda pijak di akar kayu, dia akan jadi macam ni. Kasut ni dia akan fleksibel. Bila anda fleksibel, anda cuba letak beban untuk memanjat ataupun climbing. Kasut ni bila fleksibel, ada anda akan slip sebab dia fleksibel. Tetapi yang bagusnya, yang saya suka kasut ni, Trango Track ni, dia memang tak boleh bend. Memang keras. Memang keras, dia pakai EVA rubber. Okay? Kasut ni kalau anda buat research, dia bagi tahu kasut ni memang sesuai untuk heavy load. Kalau porter yang mana bawa 15 kilo ke atas, saya recommend kasut ni. Okay? Kalau anda hendak memanjat, memang kasut ni dia tak boleh bend. Memang anda terus panjat, panjat dan panjat. Itu je bagus. Okay? Maksud saya suka kasut ni. Itu saya, pendapat saya. Tapi kalau customer, sebab saya tak tahu anda punya level, saya tak recommend kasut macam ni. Okay? Sebab satu ada insulator. Maksudnya saya akan recommend model lain. Kalau anda nak model yang macam ni juga, saya akan beritahu dia punya pro and cons. Maksudnya keluar sungai, buka kasut. Okay, jangan basah sebab dia ada insulator. Ambil masa untuk kering. Okay? Okay, ada soalan? Saya bagi soalan yang awal sikit. Boleh.
Bang, saya pakai kasut hiking bang. Rasa selesa je, tapi lepas turun gunung kuku kaki jadi lebam. Kenapa? Okey. Maksudnya soalan yang saya dah reply tadi, saya dah jawab tadi. Running shoes ni, dia ada special running shoes yang kalau nak tunjuk di sini, saya boleh tunjuk Bushido. Dalam banyak-banyak model ni, kita ada model yang core. Core ni maksudnya untuk serious runner. Serious runner ni maksudnya dia nak kejar podium. Biasa yang serious runner ni, dia akan mencari drop ataupun midsole. Rubber yang tengah ni, ada panggil drop, ada panggil midsole lah. Jadi outsole, permukaan luar. Insole, permukaan dalam. Maksudnya, midsole ni biasa yang serious runner dia akan ambil yang lagi rendah dan lagi rendah. Sebab apa? Bila dia pijak permukaan tak rata tu, dia boleh rasa macam mencengkam. Dia fleksibel. Okay? Itu maksudnya untuk serious runner. Lagi satu, untuk serious runner, kasut, model kasut tu, dia akan hugging. Dia akan pegang kasut kita, akan pegang semua kaki kita. Okay? Maksudnya, bila kita berlari permukaan tidak rata tu, kaki kita dekat dalam ni, dia tak akan jadi macam tu. Kalau kita pijak di sini, dia akan jadi di situ juga. Kaki kita takkan berpusing macam tu. Ha. Itu yang untuk serious runner. Tetapi kebanyakan kasut La Sportiva ni, dia punya model banyak untuk mid volume atau narrow. Memang dia akan pegang. Kalau yang tak biasa pakai, dia akan rasa macam sini ketat. Ha. Tapi memang model dia macam tu. Sebab dia tak nak kaki kita banyak pergerakan. Yang dikatakan kaki tu turun downhill blue-black. Memang akan jadi macam tu sebab kita pakai running shoes. Bila pakai running shoes, kalau La Sportiva, saya recommend model ni Bushido. Dia ada dua lubang dekat sini. Biasa lubang di sini, macam saya tunjuk tadi, sebelum anda ikat kasut anda, anda kena lagakan tumit anda macam ni. Okay, biasanya tumit anda tu touching di bahagian belakang ni. Lepas tu, depan ni akan ada gap, ada space. Nombor tiga, anda ikat tali kasut ni. Maksudnya bila anda ikat, maksudnya kaki anda tu akan tekan di situ, akan lock di situ. Bila lock di situ, dia akan mengurangkan gelongsor atau mengurangkan kaki anda langgar di hadapan. Tetapi kebanyakan runner ataupun hikers, macam pagi ni dia ikat tali kasut. Sampai balik pun dia ikat tali kasut yang sama. Maksudnya dia tak pernah ubah tali kasut dia. Biasanya kalau untuk running dengan hiking shoes, biasanya bila kita main long distance ataupun kita berlari, kita hiking, muscle kita akan expand. Okay? Muscle kita akan expand. Maksud bila muscle ni expand, kita akan longgarkan sikit tali tu. Maksudnya nak longgar bahagian mana, anda yang kena adjust. Bahagian hadapan atau bahagian sini. Biasanya kita longgarkan bahagian hadapan di sini. Sebab kalau kita longgarkan bahagian atas ni, bahagian atas ni adalah dia lock ankle kita, tak nak bagi sliding. Okay? Sama juga dengan hiking shoes. Biasanya kalau anda pilih hiking shoes, kenapa anda perlu jarak? Maksudnya bila anda try hiking shoes ataupun hiking boot, mesti ada space. Biasanya hiking shoes, biasanya kalau anda datang kat Kozon, kita akan bagi tahu anda nak pakai kasut tu dekat mana, local ataupun overseas. Kalau local, kita akan pilih model untuk local, maksudnya yang tropika. Lepas tu kita akan add on dengan socks. Biasanya kita recommend socks ataupun stocking yang memang sesuai untuk tropika. Macam Mansock ni, Borneo, dia ada antibakteria, anti-mosquito. Maksudnya yang anti-pacat tu, cubalah pakai sock ni. Memang pacat takkan masuk. Tetapi cara nak jaga ataupun nak cuci, sebab kita nak maintain dia punya repellent, basuh dengan air biasa. Okay? Kalau basuh dengan softline, habislah. Okay? Basuh dengan air biasa. So far saya pakai Mansock ni ataupun Borneo ni, memang pacat tak masuk dekat dalam sock ni. Tapi pacat satu je. Kalau anda pakai leash sock apa ataupun stocking pacat tu, biasanya memang pacat tak masuk, tapi dia boleh stay naik atas. Maksudnya anda kena keep watching ataupun kena pantau setiap berapa second. Betul? Itu je beza dia. Okay? Bila kita anda bagi tahu dekat kita ataupun bagi tahu kat saya anda nak pakai kasut untuk local, kita akan pilih kasut untuk local. Okay? Waterproof ataupun anda tak nak waterproof, terpulang. Lepas tu kita akan bagi anda try dengan kasut socks untuk tropika ni, Borneo ni. Lepas tu kita akan test, maksudnya bila anda pakai kasut ni, stocking ni, pakai dengan kasut ni, anda kena lagakan tumit anda ke belakang. Lepas tu anda ikat tali kasut. Lepas tu mesti ada gap. Biasanya setengah kedai kasut dia ada chart ataupun size, ataupun macam saya akan tolak jari ni di hadapan. Kita akan sukat masuk jari
dekat belakang, tumit belakang ni. Maksudnya satu jari, satu jari setengah tu dah perfect dah. Dua jari tu consider besar. Okey. Maksudnya kalau anda suka hiking dekat Malaysia, pakai stoking yang nipis. Kita akan bagi stoking yang nipis. Tapi bila anda pakai stoking yang tebal, mungkin kasut ni dah senang. Maksudnya anda pakai merino wool sock. Merino wool sock ni dia dah tebal. Maksudnya bila anda pakai dengan kasut ni yang kita dah adjust untuk tropika, anda pakai merino wool sock, merino wool socks untuk luar, anda akan rasa kiri kanan ni sempit. Maybe anda rasa sini ketat ataupun anda rasa sini dah touching. Maksudnya kalau saya, anda tanya macam tu, saya akan bagi tahu untuk tropika saja. Kalau anda overseas nak pakai kasut ni luar, overseas dengan local, saya akan pilih kasut untuk pakai luar dengan dalam, Malaysia dengan local, and then saya akan adjust ataupun saya akan bagi anda cuba dengan merino wool socks. Maksudnya untuk trip luar, biasanya bila kita try dengan merino wool sock, maksudnya kasut itu dah perfect. Tetapi bila kita balik Malaysia, kita takkan pakai merino wool sock, kita akan pakai Bonio yang medium, tak tebal. Maksudnya kasut ni kita boleh pakai overseas, dengan Malaysia pun boleh pakai. Maksudnya saya akan adjust macam itulah. Okey. Ada soalan lain? Rasa boleh faham kot. Kenapa kaki blue black tu boleh ya? Eh? Okey, next soalan. Daroga yang water shoes tu okey tak? Boleh tanya. Apa? Daroga yang water shoes. Garo Adidas. Adidas. Adidas kampung. Adidas was the show tu. Adidas kampung lah. Adidas kampung ke macam mana? Adidas kampung ada pun nak, saya belum pernah lihat ada yang hiking pakai Adidas kampung. Hiking Adidas kampung ni sebenarnya dikeluarkan untuk yang petani. Dia pergi kebun apa semua. Tapi bila kita pakai untuk running, untuk hiking, kita bawa load, dia rubber dia tu bukan untuk heavy load. Sama juga macam running shoes. Lepas tu pula memang saya pernah pakai Adidas kampung. Saya pernah pakai Adidas kampung. Yang bagusnya bila permukaan batu, batu sungai memang grip. Okey, memang grip. Memang saya tak nafikan. Okey, comparekan dengan kasut lain memang feel. Okey, tetapi bila kita gunakan untuk hiking ataupun berlari pakai Adidas kampung, kasut tu getah tau. Bila getah, dia tak ada telus udara ataupun breathable. Macam running shoes ni, dia ada breathable. Okey, bila kita pakai Adidas kampung, kita tak nak melecit. Tapi kita pakai sock, pakai stocking. Okey, lagi satu, kita akan create bakteria dekat dalam sock tu sebenarnya, dalam kasut kita tu, sebab dia getah. Lepas tu, bila kita cross sungai, air bertakung dalam tu. Bila kita pergi mountain ataupun hiking gunung yang 3-4 hari, bayangkan kalau anda ada infection disebabkan kasut getah tu je. Anda bayangkan macam mana trip anda bila ada infection. Maksudnya nak pikul kena bawa turun, nak kena dukung lagi. Maksudnya kita akan lihat before, during, after. Bila dah kena infection tu apa nak buat? Bagi saya, itu kita kata plan lah. Plan maksudnya, bila kita memilih setiap barang ataupun baju ke kasut ke stokin, kita kena tahu kegunaan dia selepas guna macam mana, ataupun nak pakai, nak beli, nak jaga macam mana. Itu memang paling penting. Sama juga yang kasut-kasut yang teknologi yang tinggi ni, maksudnya yang mahal ni, La Sportiva ni, maksudnya penjagaan dia pun penting juga. Maksudnya kasut ni nak jaga dia, basuh pakai air biasa, jangan pakai sabun. Sebab bila anda pakai sabun, memang sabun ni contoh macam Softlan, chemical dia memang wangi. Okay, tapi yang wangi itu adalah chemical. Dia mungkin boleh merosakkan kasut anda untuk masa hadapan. Lepas tu bila anda jemur, maksudnya saya recommend ataupun kita recommend kasut ni dry room temperature ataupun bawah roof, bukan direct matahari. Bila anda dry ataupun keringkan kasut anda, contohlah anda keringkan baju anda, keringkan baju anda, sidai bawah matahari, colour pun turun. Maksudnya bayangkan kasut ni. Okay? Maksudnya basuh dengan air biasa, dry room temperature. Itu saja. Okay? Okay, next soalan. Dia ada yang tanya soalan di dalam roka ni, tapi susah nak jawab. Kau marah tak ke? Kata benda tu kita tak lah. Adidas apa? Adidas Daroka.
sebab kita minta maaf lah, sebab saya, kita tak tahu nak ceritakan benda tu tak ada kat sini. Tapi itulah, kalau macam, kalau dia punya model tu macam Adidas kampung, macam tadi. Tapi kalau model dia macam running shoes, macam lebih kurang macam La Sportiva. Cuma beza La Sportiva ni, teknologi dia update, up to date. Setahun je dah berapa puluh kasut, berapa pasang kasut dia dah keluar. Okay, kalau nak compare dengan model lain, maksudnya anda kena tengok model kasut yang anda cakap tadi, Adidas apa. Maksudnya anda kena tengok dia punya tapak kasut tu, ataupun kita panggil outsole. Kalau outsole dia macam ni, memang bagus, sesuai. Sebab untuk madi sahaja. Tapi jenis model yang macam ni, spike macam ni, bila permukaan batu lain lah, dia licin. Dia licin. Macam anda pakai kasut bola, anda berjalan dekat atas simen, apa akan jadi? Macam tu lah. Okay? Dia ada sesuai untuk madi, dia ada untuk all ground. Lepas tu lain tu, kalau macam running shoes ni, setiap model ni dia ada dia punya teknologi sendiri. Maksudnya yang model Lycan 2 ni dia untuk short distance. Betul? Okay. Untuk short distance, maksud short distance ni bawah 50 km, 30 boleh pakai. Tapi untuk long distance, dia akan pakai model lain. Maksudnya model lain tu perbezaan dia, dia cushion dia dengan dia punya rubber tu lagi stiff. Okay, memang lagi stiff. Contoh teori dia, kalau anda nak cuba yang dekat rumah tu lah, yang mana on tengok video ni, anda cuba berdiri. Okay, cuba berdiri, anda cuba berdiri dengan ibu jari kaki. Anda buat macam ni 5 kali, anda boleh rasa cuff ni dia akan tangkap. Maksudnya bila kita pakai kasut yang terlalu fleksibel, masa kita akan cepat letih. Contoh macam, kalau macam ada yang main rock climbing, indoor climbing gym, dia akan menggunakan small muscle. Small muscle bila anda climb, panjat, anda banyak pakai small muscle, jadi muscle yang kecil ni, tangan ni akan pump. Macam itulah permukaan kaki kita, bila banyak pakai kasut yang fleksibel, cuff kita ni akan cepat letih. Yang tu yang sebab buatkan kita boleh cramp. Okay? Maksudnya muscle kita letih. Bila kita carry heavy load, lagi cepat letih. Maksudnya, sesuai ke tak kasut running shoes? Maksudnya running shoes ni, dia, kalau running tu memang untuk running saja. Kalau hiking, untuk hiking saja. Itu cara yang betul. Tetapi kalau nak pakai overall, contoh macam kita tengok Porter dekat Kinabalu. Okay, dia pakai sandal saja boleh. Tapi kita boleh ke? Itu kena tanya diri sini. Maksudnya boleh ke kita? Tetapi kalau nak cuba, jangan cuba dekat mountain. Kita cuba dekat bawah ni dulu. Maksudnya cuba dekat bukit dulu. Pakai flip-flop, carry 30 kilo. Boleh ke tak? Bila dah okey, baru kita try dekat mountain. Baru betul. Maksudnya kita dah apply dekat bawah, baru kita apply dekat atas. Tapi kalau kita tak biasa, tiba-tiba bawa load, terus apply dekat mountain. Memang tak ada plan B lah. Nak tak nak, kena pikul. Okay? Okay, ada soalan lagi? Oi, banyak soalan. Banyak soalan. Okay. Okay, kalau nak train berbatu, macam train gunung ledang, batu ampah tu kan? Masuk macam mana yang sesuai lah? Okay. Kalau nak ledang ni dia bukan 100% batu, betul? Kalau tak silap saya. Dia ada batu, ada berapa persen tanah. Okay? Maksudnya, kalau ikut teori Mak Saleh punya style, batu dia pakai kasut yang untuk batu saja. Kalau tanah, untuk tanah saja. Tapi kalau anda nak pakai overall, kalau La Sportiva ni, first saya recommend ankle support. Saya tak recommend running shoes. Tapi kalau anda nak running shoes, saya akan bagi tahu pro and con, bahaya dia. Maksudnya, kaki kita ataupun joint kita, joint lutut, sendi, buku lali ni, pinggul kita, setiap joint ni adalah kelemahan. Itu tempat lemah. Tempat yang joint ni adalah tempat yang paling lemah. Kenapa joint kita kuat? Sebab muscle kita yang pegang joint kita. Okay? Okay. Ada pernah terjadi seorang beginner join group yang expert. Bila dia join group expert ni maksudnya dia laju. Bila dia takut kena tinggal, dia akan ikut space ataupun gerak-gerak langkah orang di hadapan. Sebab apa? Sebab dia takut kena tinggal. Bila takut kena tinggal, maksudnya dia akan force dia punya muscle. Bila dia force dia punya muscle, dua benda je. Sama ada kita build up kita punya muscle ataupun injet kita punya muscle. Okay? Bila kita nak tahu kita punya muscle injet? Bila kita dah terseliuh lah. Maksudnya bila kaki kita ataupun buku lali kita dah terseliuh ataupun twist ankle, maksudnya muscle kita tu lemah.
Okey. Maksudnya masa bila kita nak berhenti. Sebab tu biasanya kalau hiking ni kita ikut pace kita. Jangan ikut pace orang. Okey, lagi satu pemilihan mountain tu. Maksudnya kalau rasa kita tu tak ataupun kurang exercise, kita pilih bukit saja, jangan pergi mountain. Okey. Lepas tu biasanya pergerakan, perjalanan ke puncak, ke gunung, bukit ni biasa the best kita ada buddy. Ada kawan kita lah. Maksudnya bukan berjalan seorang. Apa-apa jadi pun, maksudnya kalau anda tak larat, berhenti. Ajak kawan yang buddy kita lah. Buddy tu memang main peranan. Maksudnya tak larat, kita berhenti. Lepas tu sambung balik. Tetapi bila anda pilih gunung yang technical daripada anda punya level, maksudnya itu yang susah tu. Maksud susah ni, anda orang lain dah sampai puncak, anda baru halfway. Maksudnya kena patah balik. Kalau anda naik juga, mungkin anda nak turun nanti malam. Dia akan jadi macam itulah. Slow bagus, bukan tak bagus, tapi bila terlalu slow, anda akan berjalan malam. Itu akan jadi. Maksudnya pemilihan mountain tu, maksudnya bila kita pergi hiking, mendaki, kita pilih mountain tu ikut level kita. Maksudnya rasa tak larat, berhenti, tapi ada buddy. Lepas tu kalau rasa teknikal, terlalu teknikal juga, sebab hutan Malaysia ni dia campsite dia bukan bersepah. Kita kena pergi checkpoint A ke checkpoint B. Tengah-tengah tu memang 45 degree, curam. Maksudnya nak kemah macam mana dekat situ. Maksudnya kesusahan dia macam tu. Checkpoint A tu checkpoint B. Tengah-tengah tu tak ada tempat yang flat. Dia terhad. Maksudnya kita kena push juga. Ataupun kita training. Training proper dulu. Training betul-betul baru kita pergi. Okay. Harap jawab soalan tadi. Dia ada satu soalan. Satu. Soalan ke apa nak sambung? Boleh soalan. Kasut hiking and trail. Brand mana yang buat shape dekat depan? I ada banyan, betul? Banyan. Okay, banyan. Ada dua-dua kaki. Kat dua-dua kaki. Okay. So, memang dah banyak kasut. I try. Tak ada yang sesuai. So, bagi pilih soalan. Okay, maksudnya kasut. Nak cari kasut yang sesuai. Biasanya La Sportiva ni kebanyakan kasutnya yang medium ataupun narrow. Okay. Biasanya try cari brand US. Brand US ni kebanyakan kasut dia lebar. Dia memang untuk broad fit. Kalau buka katalog ke apa, buat research, dia ada untuk narrow fit, medium fit, broad fit. Sama juga running shoes pun dia ada untuk narrow fit, medium fit and broad fit. Okay. Ada setengah orang cakap dia maksudnya broad fit ni ada size A, B, D lah. Itu saya tak pastilah. Tapi maksudnya yang kaki yang muncung, lepas tu yang lebar sikit, yang size D sikit, yang ada banyan ni special sikit. Ada banyan ni biasanya dia memang susah sikit nak pilih kasut. Dia maksudnya saya recommend try brand US. Bukan maksud brand US ni North Face ke brand-brand macam tu lah. Sebab kalau pilih kasut ni, memang kasut ni ada narrow fit, medium fit, broad fit. Memang dia ada tiga kategori ni, memang takkan lari. Okay. Maksud kita kena cuba. Biasanya sebab satu lagi, kita ni Asian size. Asian size ni kaki kita kecil. Comel. Lepas tu kalau brand US ni dia lebar. Okay. Kalau nak kata brand ni, saya tak berani nak cakap brand mana. Cuma saya kena tahu model mana, baru kita boleh cerita. Maksud brand ni dia title. Maksudnya pecahan dia, model mana yang untuk broad fit, model mana untuk narrow fit, model mana untuk dia tiga benda tu takkan lari. Maksudnya try tengok brand US. Maksud tapi kalau hiking shoes tu sama jugalah. Kalau hiking shoes ni maksudnya technical dia, jangan salah pilih. Dekat overseas biasanya dia orang ada four season, empat season musim. Four season ni maksudnya winter lah, winter, salji, spring, autumn. Okey. Setiap musim ni dia ada different kasut dia orang pakai sebenarnya. Tapi itulah, kalau anda beli dekat luar, anda kena tahu, make sure kasut tu, kalau untuk pakai dekat Malaysia, make sure kasut tu tak ada insulator. Itu maksudnya kena be careful lah. Memang bukan brand luar tak bagus, cuma sesuai tak dekat kita pakai kasut tu dekat Malaysia, tropical. Sebab kita banyak cross sungai, hujan, heavy rain. Itu kena pilih. Harap jawab kan soalan tadi. Okay, next soalan. Ada minum. Okay. Seterusnya, macam mana nak pilih tapak kasut yang sesuai untuk laluan sungai atau berbatu atau dekat dengan kawasan sungai? Okey. Kawasan yang dekat dengan sungai ni sebenarnya tempat yang bahaya.
yang dikatakan bahaya ni, banyak incident happen adalah di tepi sungai, di bank tepi sungai. Kenapa? Sebab slippery, jatuh kepala kena batu, terus unconscious. Okay? Maksudnya, kasut sesuai ni, biasa Malaysia ni, hutan khatulistiwa, maksudnya ada kawasan yang expose matahari. Bila expose matahari ni, maksudnya permukaan batu tu adalah kering. Okay? Bila kawasan yang tak expose matahari ni, maksudnya permukaan batu tu di-cover dengan lumut. Macam kalau anda tengok dekat dalam sungai, ada batu kan? Batu tu cover dengan lumut. Okay. Maksudnya, batu yang cover dengan lumut ni, pakai kasut apa pun dia akan licin. Kecuali kasut yang ada spike, contoh yang ada spike macam ni, mula-mula dia akan licin dulu, lepas tu dia akan grip. Sebab apa? Dia dah hakis layer yang mula-mula atas batu tu. Maksudnya, bila anda lihat batu sungai je, jangan terpijak. Maksudnya, anda kena letak kaki dulu atau feel dulu, baru anda letak wake anda. Anda maksudnya berjalan lah. Maksudnya, pijak, rasa, baru anda move next step. Ataupun, biasanya kalau hiking, saya recommend pakai trekking pole, walking stick. Maksudnya, walking stick memang membantu untuk kita balance. Maksud kita balance ni, balance bila kita cross sungai pun boleh menggunakan trekking pole. Maksudnya, kita tak tergelincir, tak slippery. Tu saya boleh bagi contoh lah. Maksudnya, batu sungai ni memang banyak licin. Saya pakai kasut ni, Tango Track ni, kalau anda pernah pergi Yomla. Yomla track lama, ikut pipe apa panggil? Jalan pipe tu dia supply pipe tu ke kebun-kebun. Saya pakai kasut ni, alhamdulillah, tapak ni memang grip. Dia tak slippery. Maksudnya batu sungai pun memang the best. Itu saya boleh bagi tahu. Tetapi bila setengah kasut tu teknologi dia dah bagus, tapi bila balancing kita tak bagus, no point juga. Maksudnya dia kena come out dengan teknologi. Bila kita cerita pasal teknologi ni, banyak dia punya option. Bila kita punya balancing tak bagus, kita pakai kasut bagus, balancing tak bagus, itu gunanya hiking pole ataupun walking stick. Gunalah walking stick tu. Walking stick ni dia memang ambil beban kita, memang ambil weight kita. Kalau yang biasa pakai trekking pole ni, pakailah dua, jangan pakai satu. Pakai satu sama macam anda main dumbbell, satu masa function, satu masa tak function. Kalau anda nak betul-betul support, pakailah dua, kiri kanan. Maksudnya bila anda pergi elevation ataupun 3000 meter ke atas, Kinabalu, Renjani, Nepal yang above 3000 meter dah ada AMS. Maksudnya udara dah dipis. Bila anda berjalan laju ataupun anda punya background adalah runner, anda senang kena AMS, altitude mountain sickness. Okey? Maksudnya sebenarnya balancing tu, balancing ataupun pergerakan kita tu yang main peranan. Maksud kalau kita walaupun berjalan dalam hutan, kita tak boleh pijak terus. Kita akan rasa dulu, baru letak weight, baru kita move the next step. Kalau yang tempat licin tu, memang tempat licin tu jangan kita overestimate. Biasanya batu kat sungai ni memang licin. Dia depend on anda punya tapak kasut, anda punya brand kasut macam mana, depend on teknologi lah. Kalau rasa tak confident, anda duduk, jangan berdiri atas batu. Duduk ataupun squat down, turun pelan-pelan pun boleh. Okey, harap jawab soalan tadi. Next soalan. Soalan seterusnya. Hutan kita sesuai ke tidak? Salah. Hutan kita ni sesuai trekking shoes atau hiking shoes? Okey. Trekking shoes dengan hiking shoes. Terima kasih yang bagi soalan tadi tu. Okey. Hiking shoes, hiking boot. Okey, hiking shoes, hiking boot. Ringan, berat. Okey. Hiking shoes ni biasanya is synthetic. Synthetic ni biasanya dia ringan. Lagi satu, dia punya material dia tak pakai leather. Okey. Tak pakai kulit. Synthetic ni bukan tak sesuai, sesuai. Cuma track kita ni sebenarnya narrow. Narrow ni maksudnya sempit. Jadi kalau compare dengan Kinabalu ataupun mountain yang open space. Okey. Mountain open space ni, open space ni maksudnya memang sesuai kasut macam ni. Dia ringan. Tetapi bila anda pakai kasut yang fleksibel, anda kena banyak berehat daripada berjalan untuk long distance. Okey? Sebab kasut ni fleksibel, macam saya terangkan tadi, bila fleksibel, masa anda akan cepat letih. Sebab tu dia ada kasut untuk light hiking, dia ada kasut untuk technical hiking. Okey? Maksudnya bila anda pakai kasut yang fleksibel, walaupun ankle support memang safe, bukan tak safe, memang bagus. Tapi bila fleksibel, muscle anda akan cepat letih. Okey, maksudnya anda kena pakai yang
tak fleksibel, macam little bit stiff. Okay, jadi okay, memang bagus, memang dah kita bawa benda ni, model ni memang sesuai untuk Malaysia. Kalau running shoes lain, running shoes lagi fleksibel. Sebab tu running shoe ni tak sesuai. Kalau kalau anda cerita pasal runner, runner ni memang dia dah di-training muscle dia untuk pakai running shoes. Kalau kita tak biasa pakai running shoes ni, maksudnya kita akan dapat benda-benda macam tu lah. Maksudnya turun downhill je, kaki blue black. Lepas tu bila ikat tak betul, gelongsor, banyak blister. Benda-benda macam tu akan jadilah. Okay? Biasanya pakai yang kasut yang little bit stiff. Bila kasut tu little bit stiff macam ni, dia memang sesuai untuk long distance. Okay, yang fleksibel dia bukan untuk long distance, dia untuk light hiking saja. Macam ni ankle support dah bagus lah, tapi fleksibel, maksudnya anda kena banyak berehat daripada berjalan. Kalau anda kena jalan 7 jam, mungkin anda jadi 8 jam sebab kasut ni. Dia kasut ni sebenarnya teknologi dia dah bagus, tetapi anda kena baca anda punya muscle, muscle anda tu cukup training ke tak nak pakai kasut macam ni, kasut yang fleksibel, ataupun anda lagi sesuai kasut yang stiff, yang keras sikit. Dia akan support muscle anda, anda tak cepat letih. Okey? Harap jawab soalan tadi. Oh, lagi satu. Minta maaf. Ini yang sintetik. Kalau yang hiking boot, okey, hiking boot ni biasanya leather. Leather ni memang berat. Maksudnya leather ni biasanya kalau anda pegang memang berat, tapi kalau anda pakai tak rasa berat sebenarnya. Okay, anda rasa lagi stable. Maksudnya anda punya upper body tu lagi stable sebab bawah ni dah stable, dah berat. Kalau anda pakai kasut yang lightweight, yang ringan, anda rasa macam tak really secure. Anda kena banyak guna muscle untuk balance. Bila pakai yang boot ni, anda akan lagi stable. Maksudnya satu jenis yang technical boot yang stiff macam ni, memang anda tak rasa kaki anda beban ataupun tak rasa muscle anda letih. Sebab dia dah cover, anda punya permukaan tapak ni dah cover. Dia takkan, tak boleh bend. Kasut ni memang tidak boleh bend. Memang keras. Maksudnya yang ni nak pakai Nepal pun boleh. Renjani pun boleh. Kalau anda nak pilih kasut, nak pergi in the future ataupun di masa hadapan, anda nak pakai kasut yang dekat Malaysia, Kinabalu. Lepas tu nak pergi Renjani, nak pergi ABC. Saya rekomen kasut ni. Okay, kalau dekat Malaysia, saya rekomen kasut ni saja. Okay, ada soalan? Okay, soalan seterusnya. Okay, kasut hiking perlu ke ikut saiz kaki atau kena beli besar sikit daripada saiz kaki? Yap, soalan yang bagus. Biasanya hiking shoes ni, pemilihan hiking shoes tadi saya terangkan, saya akan ulang balik. Okay, hiking shoes. Hiking shoes ni biasanya bila kita... Contoh, saya akan tanya, anda nak pakai hiking shoes ni, nak pakai untuk Malaysia ataupun overseas? Bila anda pakai overseas, saya akan bagi try dengan merino wool socks. Okay, sebab merino wool socks ni mungkin anda perlu untuk malam. Ataupun bila anda berjalan untuk winter. Untuk winter, kasut ni tak boleh pakai. Kasut ni dia ada kena kasut yang ada insulator saja yang boleh pakai untuk winter. Saya tak rekomen kasut yang ni. Ini untuk tropical saja, Malaysia saja. Yang ni untuk winter. Renjani boleh? Yang ni Renjani boleh? Tak ada masalah. Maksud kasut ni nak pakai Renjani boleh, Kinabalu boleh, Hutan Malaysia pun boleh. Memang saya rekomen. Sebab bawah dia ni ada macam jaring-jaring. Memang air akan keluar. Dia akan cepat kering. Kalau anda boleh lihat. Nampak jaring-jaring tu? Nampak. Maksudnya kalau anda malas buka kasut, nak pakai kasut ni, inilah function dia. Memang yang ni high recommend dekat Malaysia. Okay? Biasanya pemilihan kasut, biasanya kalau anda masuk kaki dalam kasut ni, biasanya jari depan anda ni takkan langgar. Kalau anda pakai kasut tu, jari depan ni dah langgar ataupun jari kaki kita dah touching depan ni, itu adalah salah. Maksudnya bila anda test kasut, anda kena test betul-betul. Maksudnya anda kena pakai stocking, pakai ikat betul-betul. Okay, cara ikat tali kasut, anda knock ataupun tumit kaki anda kena touching bahagian belakang ni, bahagian bawah ni. Tumit anda kena touching bahagian bawah ni. Lepas tu dah touching, baru anda ikat tali kasut.
Maksudnya ikat tali kasut ni yang paling important adalah ankle, sebab anda tak nak ankle terseliur. Bahagian hadapan ni mungkin anda boleh longgarkan sikit, sebab bila anda hiking nanti muscle anda akan expand. Okay, anda tak akan rasa kasut ni ketat lah. Ha, longgarkan sikit. Maksudnya bila anda dah pakai kasut tadi, dia dah ada gap, memang ada space. Biasanya satu jari setengah tu dah perfect dah. Okay, tapi saya akan tanya anda, anda biasanya hiking pakai stocking yang nipis ataupun stocking yang medium nipis? Contoh ni yang nipis ni, ada yang hiking dia pakai liner socks ataupun stocking yang nipis ni, ini running shoes eh. Tapi kita ada running hiking shoes hiking socks yang nipis macam running. Kalau anda selalu pakai stocking yang nipis, kita akan bagi anda try dengan stocking yang nipis untuk hiking shoes. Okey. Tetapi kalau in future anda nak pakai stocking tebal, mungkin stocking tu terlalu tebal, anda akan rasa ketat dekat kiri kanan ataupun depan. Maksudnya kalau dekat Malaysia, kita recommend socks Borneo, dia medium tebal. Yang bagusnya bawah ni, kalau anda lihat di bawah ni warna grey ni tebal. Tebal ni maksudnya dia akan bagi support cushion. Siapa yang suka pakai stocking tebal ni, dia ada dua jenis. Maksudnya semua stocking tu tebal. Bila semua stocking tu tebal, maksudnya dia akan panas. Okey. Bila dia pakai stocking yang bawah ni tebal, dia akan bagi cushion. Lepas tu yang warna putih ni dia nipis. Nipis ni untuk breathable. Okey. Maksudnya bila kita pakai dengan stocking yang betul Borneo dengan hiking shoes yang untuk Malaysia, bila anda pakai, jari anda ni takkan touching, takkan langgar di hadapan, takkan sentuh. Kalau sentuh maksudnya anda kena upsize. Lepas tu bila dah ada space, anda ikat tali kasut betul-betul. Ikat betul-betul, lepas tu berjalan. Habis masa berjalan. Okay, kalau anda, sebab kasut ni dia bukan kata semua kasut ni selesa. Lain orang lain dia punya keselesaan. Maksudnya lain orang lain dia punya body heat. Dia ada sendiri punya masing-masing. Maksudnya the best hiking shoes atau running shoes ni, anda memang kena datang cuba, datang kedai cuba. Saya tak boleh kata yang ni sesuai. Cuma untuk teknologi dia, untuk tropical memang yang ni sesuai. Yang lain tu anda kena datang kedai dan cuba. Itu saja. Maksudnya nak tahu saiz, jari depan ni tak langgar dah perfect. Kalau langgar maksudnya wrong size, maksudnya anda kena upsize. Yang ni saiz dia saiz dia 39.5. Ada lagi kat kedai. Ada lagi kat kedai. Ada lagi kat kedai. Okay, next soalan. Terima kasih yang ajukan soalan tu. Terima kasih. Maksudnya sama-sama kita belajar. Baik, soalan seterusnya. Tadi ada yang bertanya, okay, untuk mungkin dia tanya pasal La Sportiva kot. Okay, tapak ada warranty tak? Kalau lekang boleh claim warranty? Oh, ni mungkin macam geng gunung kita kan, banyak yang tapak jadi bercakap kan. Okay. Biasanya macam ni. Yang ni is bukan kata soalan sensitif eh. Biasanya La Sportiva ni dia punya warranty dia bukan saya yang decide ataupun bukan konsumen yang decide. Biasanya kita La Sportiva ni dia ada 1 year warranty. Bila tarikh anda beli tu, anda ada setahun warranty. Maksud setahun warranty ni against manufacturing defect. Maksudnya daripada cantuman dia, glue dia apa semualah. Okey. Biasanya kita akan, kalau warranty issue, bukan kita cakap terbuka aje terus pilih warranty. Tu dah salah. Tu dah salah. Biasanya apa yang La Sportiva ni, kalau buka La Sportiva punya website, dia tulis warranty dia macam mana. Okey. Maksudnya kita akan ambil gambar kasut, kita akan send dekat La Sportiva Itali. Maksudnya dia orang akan decide yang ni manufacturing defect ataupun wear and tear. Maksudnya kita bukan kita yang decide, La Sportiva akan decide. Maksudnya biasanya kebanyakan kasut yang banyak happen bila dia malas buka kasut, dia akan guna kaki yang sebelah, dia akan pijak belakang ni, betul? Bila belakang terkopek sikit, iaitu tak tahu nak cakap manufacturing defect ke wear and tear. Itu saya tak boleh cakap. Biasanya yang tu, biasanya La Sportiva akan bagi 1 year warranty. Kita akan ambil gambar hantar dekat La Sportiva Itali. Dia orang akan decide. Sebab La Sportiva ni dia punya teknologi dia, dia ada lab. Maksudnya ada lab, dia dah test kasut ni berapa puluh kali pakai baru terbuka. Bukan kita yang decide. Maksudnya dia dah tahu dah teknologi. Maksudnya kita nak tipu dia macam mana pun, dia dah tahu sebenarnya.
kasut ni buka tang mana, kualiti macam mana. Tapi itu saya tak berani nak cakap sebab setiap model ni dia datang dengan batch number. Dia ada batch-batch number dia. Okey. Itulah Sportiva punya warranty issue. Kalau tak faham lagi boleh buka Sportiva punya warranty, lastsportiva.com. Dia ada tulis lah warranty dia macam mana. Okey. Next soalan. Soalan seterusnya. Okey, tadi rasanya bukan ramai je, saya sendiri pun tertarik. Bila bercerita tadi abang ada cakap insole tu dia antibakteria ke antivirus tadi. Antibakteria kan? Okay. Yep. Kalau nak beli insole je, ada ke? buat masa sekarang ni Cozone dia tak bawa, tak jual insole lagi. Yang insole antibakteria dia tak bawa lagi. Aku adalah. Mungkin in future saya tak banyak nak cakap, iaitu saya kena decide dengan management. Maksudnya nak bawa insole saja. Itu saya tak banyak. Itu biasanya macam lah seperti bar ni, dia punya produk dia, dia bukan keep produk, dia tak keep produk. Maksudnya bila kita nak order kasut ni saja, kita order bulan ni, this month, kita akan tunggu 6 bulan 7 bulan dia akan buat kasut untuk kita, baru dia hantar dekat sini. Maksudnya dia tak simpan stok. Alas Sportiva tak simpan stok. Maksudnya kalau anda nak beli kasut macam ni, belum tentu lagi ada. Maksudnya kita kena check dulu. Sama juga macam insole ni. Sebenarnya insole ni kita tak pernah bawa jual pun. Sebenarnya memang dah ada dengan kasut. Tapi kalau nak try email to gear@mycozone.com, email dekat kita punya management. Email to gear@mycozone.com, G-E-A-R, gear@mycozone.com. Okay, email dekat situ. Tapi kita tak bolehlah bawa satu saja. Maksudnya bila ramai yang order, baru kita boleh combine, kita bawa. Sebab untuk bawa satu barang saja, maybe cost dia tinggi. Sebab dia ada size. Sebab bila kita production ni, bila nak keluar, dia kena ada quantity order tu berapa, baru kita boleh buat keluar. Dia tak boleh order satu je, nanti insole saja jadi harga kasut. Tak berbaloi juga kan. Maksudnya cuba email dulu dekat Cozone, tengok apa management ataupun saya punya bos cakap lah. Mungkin semua insole dia tak matching dengan start matching. Dia untuk running different, untuk hiking shoes different. Brand different pun lain. Ya, biasanya setiap brand, lain brand, lain dia punya shape. Dia takkan sama. Terima kasih soalan tadi. Nak beli insole sahaja. Okay. Ya, alhamdulillah terselamat. Saya pun selamat daripada insole last Sportiva nampak ya. Okay bang, soalan seterusnya. ini pandai-pandai awak lah nak bagi average ke macam mana ya. Harga bang, harga berapa tu di depan mata tu semua tu? Yang mana? Running shoes ataupun hiking shoes? Itu je soalan dia. Okay. Okay, biasanya average ataupun harga running shoes biasa boleh mencecah 500 ke 700. Macam tu lah. Depend on model. Cuma beza kasut-kasut ni biasanya kalau yang new shipment baru sampai, sebab kita punya currency rendah, tax dia tinggi sikit lah. Okay, biasanya average dia 500 ke 600 lebih, macam tu 700 lah. Okay, untuk running shoes 8 pun ada. Hiking shoes 9 sampai 1000 lebih. Betul, hiking shoes 9 sampai hiking shoes ni biasanya 900 sampai 1000 lebih pun ada. Tapi kalau yang model ni special. Yang ni kena pre-order. Model ni kena pre-order. Biasanya kalau datang kedai, kita akan bagi anda try dia punya inner shoes. Maksud anda nak tahu anda punya saiz kasut ni berapa saiz, kena try inner shoes ni, baru dia matching dengan kasut ni. Kalau anda punya yang ni saiz 8, dia akan keluar saiz 8. Tapi ini kena pre-order, kita tak simpan stok. Maksudnya kita order, kita tanyalah Sportiva Itali dulu, ada, baru kita order. Bila order, kena letak deposit lah. Letak deposit, barulah kita hantar ke sini. Hantar ke sini pula, kalau nak cepat, kena tambah duit sikit lah. Okay, kalau biasanya kita akan tunggu, kita order dengan kasut kita sekali, kita add on. Itu bezanya lambat dengan cepat, itu saja. Maksudnya,
clear average kasutlah Sportiva ni kalau hiking shoe saja, kalau yang ni 4000 lebih lah. 4000 lebih lah. Kalau yang running shoes dia average 5 ke 8 lah, 5 ke 800. Kalau hiking boot 9 hingga 1004, macam tu lah. Yang model ni, yang latest ni, yang baru sampai 2022, dia harga dia 1130 kalau duit sekarang lah. Tapi kalau new shipment sampai, saya tak berani cakap. Mungkin harga sama ataupun lebih sikit. Itu saja. Sebab biasanya kita akan tengok currency. Okay, harap dapat jawab soalan tu. Baik, soalan seterusnya berbunyi, kasut hiking yang okay, yang dia tanya ni mungkin terlalu general, tapi kita ambil contoh lah Sportiva lah, sebab at least itu yang awak lebih mahir lah kan. Okay, kasut hiking yang awak rasa sesuai untuk Pico load 20 kg. 20 kg, okay. Biasanya itu jenis porter-porter lah, ataupun guide-guide. Zaman saya dulu pun saya jenis Pico 30 kg, 40 kg, itu zaman saya. Tapi sekarang ni bila umur dah meningkat, maksudnya kenapa kita nak torture badan kita kan? Takut bila, sebab kaki ni bila sekali dah injet, dia akan ambil masa yang lama untuk recover. Sebab kita akan guna kaki ni setiap hari. Okay, dia bekerja apa semua. Biasanya untuk carry heavy load 20 kilo ke atas, saya rekomen yang model ni. Dua ni. Ini untuk tropical. Yang ni boleh carry heavy load. Tapi kalau biasanya 15 kilo, 20 kilo tu boleh lagi. Tapi dah lebih 20 kilo tu, molder ni kalau anda buat research, memang dia bagi tahu memang untuk carry heavy load. Sebab dia punya rubber pun dah lain. Dia tak sama dengan rubber ni. Kalau anda buat research, rubber ni dia pakai TPU, yang ni dia pakai EVA rubber. Apa tu EVA rubber? Anda boleh research. EVA rubber ni memang ada yang ringan. Bukan dia ada, ada berat, ada ringan. Dia ada tengok model, ada yang pakai EVA, ada yang pakai TPU rubber. Maksudnya kasut yang technical ni memang heavy. Heavy ni memang untuk carry heavy load lah sebenarnya. Maksudnya saya pakai kasut ni, kalau saya tersepak batu, saya tak ada apa. Saya pernah sekali saya pakai kasut yang soft ni. Pakai soft ni main hutan kat Malaysia. Hutan kat Malaysia ni biasanya berakar. Ada pernah sekali kaki saya masuk dalam akar, sebab kasut ni lembut, kaki saya macam tu. Memang sakit, cuma nasib baik tak terselur, nasib baik tak serious injury lah. Okay? Selur memang sebab dia tekan. Okay? Tu bezanya kasut lembut ni. Kalau kita pakai kasut ni, saya pakai kasut ni, kaki saya masuk dalam akar. Akar tu kaki kita, kita dah, badan saya ke bawah, kaki saya dekat atas. Ha. Maksudnya kaki, kaki saya ni tak sakit. Sebab dia leather, dia memang keras. Dia tak boleh bend. Ha. Cuma itu, itu kelebihan kasut teknikal ni dan kasut yang, yang light hiking. Ha. Maksudnya bukan kata kasut ni bagus, tapi anda kena pilih yang mana yang bagus. Kalau trail macam ni, yang mana yang sesuai. Kalau anda nak pakai kasut macam ni, anda kena be alert, kena kena alert setiap masa, kena kena berhati-hati lah. Bukan tapak dia, tapi permukaan tu. Semua, sebab hutan ni dia kena be alert. Kalau rasa kasut ni pula bila ada buluh, ada akar tercucuk, mungkin boleh koyak. Okay? Tapi kalau yang leather ni, sepak macam mana pun akar tu, silap belakang akar tu yang patah atau buluh tu yang patah, itu je. Itu beza yang hiking boot yang leather dengan sintetik. Okay, back to soalan Badik tadi, apa? Yang mana sesuai? Kalau nak carry heavy load, biasanya hiking boot lah. Hiking boot memang sesuai untuk carry heavy load. Kalau yang hiking shoes ni biasanya untuk light hiking. Tapi kalau dia come out dengan yang ni macam ni, boleh pakai. Tapi macam saya cakap lah, bila anda pilih hiking shoes, make sure hiking shoes tu sesuai untuk tropical. Maksudnya dia tak ada insulator. Insulator ni bagus, insulate ni bagus untuk luar, tempat sejuk. Kalau tak ada insulate ni, bagus untuk Malaysia, tropical lah, contoh tropical. Lain tu waterproof tak waterproof, Gore-Tex ataupun tak Gore-Tex, itu anda kena pilih. Ada yang suka Gore-Tex, ada yang tak suka Gore-Tex, dia ada pro and con. Macam saya, saya pakai waterproof shoes yang ni Gore-Tex. Okay? Saya main hutan dekat Malaysia, G7, saya pakai gaiter. Bila pakai gaiter, saya cross sungai, air tak masuk. Sebab gaiter tu, tapi bukanlah kita berjalan dalam sungai tu, kita berjalan
step by step, maksudnya berjalan terus berjalan. Kalau kita step by step, air akan masuk melalui gator tu. Okey, saya pakai kasut ni, yang bagusnya bila pakai gator, saya punya seluar, atas seluar tu dia tak kotor, lepas tu tak ada koyak-koyak kena ranting, sebab gator tu ada protection. Gator ni peranan dia adalah untuk elak batu pasir apa masuk dalam kasut. Maksudnya saya, bagi saya, saya suka pakai gator. Kalau yang lain tu depend, biasanya saya tak recommend untuk customer. Kenapa anda nak pakai gator? Kalau Renjani, saya recommend. Kalau Hutan Malaysia, saya tak recommend. Kecuali anda ada sebab tentu lah. Biasanya kita pakai kasut pun ada reason. Pakai baju ni pun ada reason. Reason tu maksudnya, reason tu kena better lah. Janganlah kita pakai masuk hutan pakai singlet. Memang kena nyamuk apa semualah. Itu reason apa, saya pun tak tahulah reason apa kan. Kecuali yang runner, itu lain. Okay. Terima kasih soalan. Baik, soalan seterusnya. Tapak Vibram tahan berapa lama eh? Saya guna satu brand ni, Trailrunner. Mula-mula beli memang grip. Lepas tahun dah tak grip. Okey. Okey. Setiap rubber, semua jenis kasut. Yang ni banyak soalan yang diajukan bila saya di kedai, di Kozon. Sebab apa? Sebab MCO ni, MCO kan, COVID, kebanyakan is 2 tahun, 3 tahun kan, 3 tahun. Kita tak boleh keluar mana-mana. Maksudnya, kasut ni, mana-mana kasut anda beli RM2,000, RM3,000 ke berapa puluh ringgit ya. Bila anda dah sekali pakai, dah kerap pakai, tiba-tiba anda stop, anda simpan setahun, dua tahun. Mana-mana kasut, dia akan terbuka. Okey, dia akan terbuka. Contoh, biasanya kalau anda beli kasut baru, saya akan recommend, anda kena break in dulu. Break in ni maksudnya anda kena pakai dekat bukit ke dekat mana sebelum anda bawa dekat anda punya trip. Maksudnya yang betul-betul mountain lah. Anda kena break in bagi tapak ni fleksibel. Bila kasut baru anda terus bawa pergi dekat mountain, maksudnya kasut ni dia keras lagi. Bila anda nak grip dia, kasut ni dia tak fleksibel. Maksudnya dia dah jadi macam keras. Dia tak, rubber tu tak main dengan lancar. Dia tak fleksibel. Maksudnya mana-mana kasut, hiking shoes ke, memang anda kena break in at least 2 minggu. Okey. Tapi bila anda dah break in, anda simpan setahun, 2 tahun. Memang setiap kasut anda simpan setahun, 2 tahun sebelum anda pergi dekat mountain, anda kena pakai dulu. Pakai dulu maksudnya anda pakai dekat mountain ataupun anda bawa berjalan. Maksudnya kalau nak terbuka, terbuka masa anda test, bukan terbuka dekat mountain. Kalau terbuka dekat mountain tu memang tak boleh buat apalah, memang tak ada option. Okey. Maksudnya mana-mana kasut, berapa ribu pun anda beli, kena sentiasa pakai. Sentiasa pakai ni maksudnya 2 bulan sekali pakai, 3 bulan sekali pakai, bukanlah pakai hari. Maksudnya anda kena keep pakai. Kalau anda simpan lama, dia akan rosak sebab rubber. Sebab Malaysia ni dia humid, hujan panas. Maksudnya keep pakai lagi bagus daripada simpan. Maksudnya kalau anda ada kasut 5-6 kasut tu, kena keep pakai lah, kena pakai selalu. Sebulan ni pakai kasut ni, bulan depan pakai kasut yang ni, bulan depan pakailah kasut yang ni. Kena keep pakai. Kalau tidak, nanti dia akan terbuka. Bukanlah cakap semua brand terbuka. Anda nak tahu kasut tu terbuka ke tak, bila anda pakai tu anda boleh tahu. Sebab apa? Sebab bila anda menggunakan kasut tu di permukaan yang technical, upstream, downstream ataupun turun downhill ke bawah, bila anda menggunakan rubber ni dia, rubber dia pergeseran, pergerakan tau rubber. Itu yang bagi cushion tu sebenarnya. Bila pergeseran tu, bila kasut tu dah lama, anda akan rasa, anda boleh nampak kasut tu terbuka, masa tu lah anda boleh rasa. Sebab bila kasut tu dah simpan lama, bila anda pakai ni maksudnya anda pakai dekat bukit lah, bukit yang tempat yang steep sikit, baru anda boleh tahu kasut tu terbuka ke tak. Maksudnya anda sebelum anda pergi trip, anda kena try kasut tu dulu. Maksudnya try ni, anda kena try pakai, sama ada anda break in, maksudnya dia tak akan terjadi kasut terbuka ni dekat bukit, dekat trip kita. Dia akan terbuka dekat bawah ni. Harap jawab soalan tadi lah. Break in lalu air. Break in lalu air tu. Lalu air, sebab kasut ni biasanya waterproof ni memang pakailah. Sebab memang teknologi, teknologi dia, Gore-Tex ni memang waterproof. Maksudnya nak cross sungai pun boleh, snow pun boleh. Tapi snow nak ada insulator.
Kalau tak ada insulator ni, dia sejuk sikit lah. Okay. Okay, next soalan. Okay, next soalan. Berapa jenis kasut nak kena bawa sekiranya trip 3 hingga 4 hari? Contohnya lah, macam naik G7 di mana kita kena tempuh lumpur dan lain-lain. Ulang balik soalan tadi. Berapa jenis kasut yang nak kena bawa kiranya kalau pergi trip 3-4 hari dalam Malaysia? Okey. Biasanya satu pasang kasut dah cukup dah sebenarnya. Kalau nak bawa 2-3 pasang kasut tu, saya tak pernah cuba lagi lah. Kebanyakan yang kawan-kawan saya pun banyak bawa satu pasang kasut saja, tak pernah bawa. Saya tak pernah jumpa lagi yang bawa 3 pasang kasut untuk trip mountain. Tetapi kalau ada yang bawa 3 pasang kasut untuk G7, itu rare. Bagi saya rare. Memang paling rare. Mesti dia ada reason tertentu kenapa dia bawa 3 pasang kasut. Biasanya hiking shoes ni, dia dah satu dah cukup dah sebenarnya. Kalau nak main G7 hutan Malaysia, saya recommend kasut ni. Model dia La Sportiva Stream GTX. Stream GTX ni, dia pakai yang latest punya Gore-Tex Nano. Okay. Okay. Waterproof. Dia memang waterproof. Gore-Tex. Okay. Maksudnya, kalau anda cross sungai, dia ada paras dia. Okay. Paras ni. Anda submerged, anda air level ni memang tak masuk. Kalau atas pada tu memang masuk lah. Okay. Maksudnya, biasanya satu kasut dah cukup dah. Tak perlu banyak kasut. Cuma anda kena tahu kasut tu sesuai tak untuk mountain ni. Contoh anda main G7. Main G7, saya recommend kasut ni. Saya recommend sangat kasut ni. Cuma bezanya depend on anda punya muscle. Kalau anda tak training proper, sebab macam saya cakap tadi, dia ada kasut yang flexible dan kasut yang stiff. Kasut macam ni, ni untuk light hiking. Tapi kalau anda pergi G7, anda kena banyak rehat daripada anda mendaki. Nanti anda boleh rasa anda punya muscle ataupun calf tu boleh rasa nak cram lah, tangkap sana lah, tangkap sini. Sebab itulah, sebab muscle kita overuse. Ataupun kalau krem ni biasanya air dalam badan kurang. Okay. Kalau nak tahu air dalam badan ni berapa banyak kita perlu minum. Okay. Biasanya kalau kita duduk rumah pun at least 8 cawan air, 8 gelas air kita kena minum. Itu kalau kita duduk kat rumah. Kalau mendaki, asal lebih daripada tu. Lebih daripada tu. Maksudnya anda kena tahu. Maksudnya jangan kurang. Biar lebih tak apa, jangan kurang. Okay. Maksudnya bagi saya satu kasut dah cukup dah, tak perlu banyak kasut. Tak tahu, tak mesti ada reason. Bagi saya is yang bawa kasut 3 pasang kasut untuk G7 tu is rare. Bagi saya is lain daripada yang lain. Memang saya nak tahu juga reason dia kenapa. kalau biasanya kebanyakan dia, hikers dia bawa kasut hiking shoes dengan sandal. Maksud sandal ni dia nak pakai dekat campsite dia. Kasut ni dia pakai untuk mendaki. Sampai campsite dia akan buka kasut ni, lepas tu dia pakai sandal saja nak pergi sungai apa semua, dia, sebab dia tak nak kasut ni basah. Dia pakai biasanya satu pasang kasut, satu sandal dah cukup dah, tak perlu tiga. Bagi saya tak perlu tiga. Mungkin saya pun tak tahu nak jawab macam mana kenapa nak ada tiga pasang kasut sebenarnya. Bagi saya dua pasang kasut dah cukup. Janganlah bawa beban, sebab hutan Malaysia ni paling teknikal compare dengan luar punya mountain. 45 degree, cross sungai, leeches, pacat, lalu bawah buluh, bawah akar, mana lagi? Hujan, hutan kita lagi challenging compare dengan overseas. Kalau main Kinabalu tu cuma dia beza dia AMS, Altitude Mountain Sickness. Itu je. Yang lain tu tak ada isu. Kalau yang biasa yang main hutan G7 ni, biasa tak ada isu. Kecuali kalau dia runner, dia tak boleh follow pace dia. Kalau pergi Kinabalu, dia kena slow. Tak boleh laju. Kalau laju, memang dia senang kena AMS. Okey, itu sahaja dari saya. Baik, soalan seterusnya. Saya baca je bang. Saya tak tahu boleh. Benda ni betul tak. Tuan, boleh tolong explain tak beza kasut yang waterproof dan water resistant? Oh, waterproof and water resistant. Okey. Beza waterproof dengan water resistant. Water resistant ni dia biasanya repellent. Repellent ni maksudnya sini kita tak ada yang water repellent. Sini dia ada Gore-Tex waterproof. Kalau anda nak cari waterproof ni, dia ada banyak jenis waterproof. Dia ada kalau jaket dia ada waterproof dia, kalau kasut dia ada waterproof dia. Dia ada Event, High Vent, dia ada Gore-Tex.
Okey, beza dia 3-4 jenis waterproof ni, perbezaan dia adalah breathable. Itu saja. Tiga-tiga tu memang dah waterproof. Cuma breathable dia berbeza. Yang paling tinggi, yang paling bagus breathable dia adalah Gore-Tex. Yang tu anda boleh percaya. Kalau bawah daripada tu, depend anda nak pakai dekat mana. Okey. Beza dengan water repellent. Water repellent ni biasanya kalau anda beli baju ataupun seluar, dia ada water repellent. Water repellent ni maksudnya mungkin berapa puluh kali kita basuh, water repellent dia dah habis. Ataupun anda jaket ke, jaket waterproof ke, anda tengok biasanya yang jaket baru ni, bila anda simbah air, dia akan turun macam daun keladi. Okay? Macam mana anda nak tahu water repellent tu dah habis? Bila hujan ataupun air kena dekat spot tertentu, maksudnya air tu menyerap dekat material. Maksudnya yang tu water repellent dia dah habis. Maksudnya anda kena apply lagi. Itu maksudnya water repellent. Sebab water repellent ni adalah layer. Waterproofing ni adalah material. Waterproofing ni material. Water repellent ni adalah layer, luaran. Maksudnya bila anda basuh dua kali, berapa puluh kali, water repellent tu dah habis. Maksudnya anda kena apply lagi. Tapi water repellent ni biasanya untuk light rain ataupun hujan yang renyai-renyai. Kalau hujan lebat, anda memang nak kena pakai yang betul-betul waterproof. Ataupun setengah orang panggil jaket tu, dia panggil hard shell. Hard shell tu yang betul-betul waterproof lah. Dia ada juga yang soft shell. Soft shell ni untuk light hiking. Macam dia bukan untuk heavy rain. Dia untuk light rain saja. Maksudnya repellent berbeza, waterproofing berbeza. Waterproofing ni maksudnya air tak boleh masuk. Water repellent ni, dia layering. Kalau heavy rain, kemungkinan air boleh masuk. Itu perbezaan water repellent dengan waterproofing. Kalau waterproofing, yang paling bagus, Gore-Tex. Kalau nak main luar punya mountain, saya recommend Gore-Tex. Kalau nak main Malaysia punya mountain, bukan tak boleh Gore-Tex. Bukan tak boleh pakai material Gore-Tex. Boleh. Tetapi biasanya harga waterproof Gore-Tex ni, ataupun waterproof jacket yang waterproof, dia pakai teknologi Gore-Tex ni, harga dia memang 1,000 ke atas. Sebab apa 1,000 ke atas? Sebab dia copy human skin, kulit kita. Air tak boleh masuk, peluh boleh keluar. Itu maksudnya breathable Gore-Tex ni. Sebab tu teknologi dia mahal lah. Maksudnya bila anda beli jaket, beli kasut ni, yang mahal adalah teknologi, bukan kasut tu. Maksudnya bila anda nak beli kasut tu, kena pilihlah teknologi. Janganlah pilih color. Color tu mungkin nombor 2, nombor 3. Kalau ada pilih color dulu, mungkin teknologi kasut tu tak sesuai untuk lokal, untuk Malaysia. Itu saja. Terima kasih soalan. Next. Okay. Abang ni dah tanya dua kali, saya tak tahu. Dia tanya size 10 UK ada tak? Mungkin dia tanya general kot, dia tak tahu kot. Okay. Kasut dia ada size, okay, 10 UK ke tak. 10 UK ni biasanya kalau biasanya lah Sportiva ni, saya recommend follow Europe. Okay. Yang ni ada banyak confuse. Bila anda pilih kasut, compare Europe, UK, US, itu anda akan, size dia akan lari. Anda kena pick satu size. Anda nak follow UK ke, follow Europe ke, follow US. Kalau anda compare UK, Europe, US, dia akan lari half size. Okay, biasalah Sportiva ni, kita recommend follow Europe size. Kalau 10 UK eh? Ha? Adik, dia cakap tadi 10 UK eh? 10 UK. Okay, kalau 10 UK tu, Europe lebih kurang 44. Ha, 44 kalau tak silap saya. Kalau tak silap 44. Okay. Maksudnya, kalau nak follow UK, follow UK. Tapi kalau anda compare UK dengan Europe, dia akan lari half size. Maksudnya pilih satu. Anda follow UK, follow UK saja. Kalau nak follow Europe, pilih Europe size saja. Tak silap saya, kalau 10 UK tu 44. 44 ataupun 44.5. 43, tak silap saya UK 9. Kalau tak silap saya lah. Yang tu boleh buka dekat, kalau nak tengok kasut ni size apa yang ada, model apa yang available, boleh buka dekat mycozone.storehub.me. Okay, saya ulang balik, mycozone.storehub.me. ME. Anda tekan dekat situ, anda, dia terus bawa anda masuk dekat link kita punya website lah, tempat anda nak beli barang online. Maksudnya anda type dekat situ hiking shoes. Anda type hiking shoes, dia akan keluar semua model hiking shoes. Anda klik dekat gambar, dia akan keluar. Maksudnya size apa yang available, size apa yang tinggal dekat situ. Maksudnya model apa yang anda suka,
berkenan, anda tekan kat gambar tu, dia akan keluar saiz apa yang tinggal. Apa tu, harga pun ada kat situ. Dia akan bagi tahu sekali description. Description ni maksudnya kasut ni guna teknologi apa, sesuai untuk apa. Dekat description tu kita dah bagi tahu sebenarnya. Okey. Tajak saya paling besar kita bawa sekarang ni 44.5 kalau tak silap saya. Ha? 45. Ah, 45. Ah, 45 paling besar 45. Automatic 10K memang lepas. Tapi macam saya cakap, kena datang try. Kasut saya tak recommend beli online. Kalau anda beli online pun kita akan call betul ke nak purchase online. Sebab kita tak nak benda ni jadi return balik kan. Nanti customer pun susah, kita pun susah. Maksudnya datang kedai cuba. Baru kita tahu. Maksudnya kita akan bagi cuba dengan socks lah. Cuba dengan stoken yang untuk Malaysia, kita bagi yang Malaysia. Kalau yang running, kita bagi stoken yang running. Try sekali, ikat betul-betul, ambil masa berjalan. Lepas tu baru anda purchase. Okey, itu saja. Next. Okey, ada soalan yang bertanya awal tadi. Apa pandangan tuan terhadap trail shoes berjenama Ultra? Trail shoes bernama Ultra. Tak silap saya, saya pernah dengar brand ni. Okay? Tapi saya tak berani nak cakap bagus ke tak bagus. Itu bukan hak saya untuk cakap bagus. Biasanya kalau anda nak compare setiap brand, North Face, Ultra, Solomon, apa semua, yang mana-mana yang anda rasa. Kalau anda nak compare, anda kena compare dia punya teknologi dia. Maksudnya contohlah Sportiva ni pakai teknologi apa? TPU rubber, injection rubber. Kalau Ultra pula, anda kena study macam tu juga. Maksudnya sebenarnya kasut tu dah ada bagus sendiri. Dia dah ada dia punya teknologi sendiri. Maksudnya anda kena pilih. Kalau anda nak Ultra, anda pilih Ultra. Maksudnya Ultra ni dah ada teknologi dia sendiri. Ultra pun ada teknologi sendiri. La Sportiva ada teknologi sendiri. Semua setiap brand ni dia ada teknologi sendiri. Kalau anda nak compare, anda kena compare material. Maksudnya material pakai material apa? Teknologi apa? Kenapa kasut tu bagus? Macam itulah. Maksudnya kalau anda nak bagi saya cerita, saya boleh ceritalah macam kasut-kasut ni. Yang contoh Lycan, La Sportiva Lycan tu. Model ni tapak dia memang sesuai untuk mudi saja. Okey. Kalau anda tengok dekat sini dia ada friction. Friction X ni dia ada color warna biru, warna putih, warna merah. Dia ada 4. Apa beza teknologi ni? Kalau nak cerita saya boleh cerita ni lah. Kalau Ultra saya tak tahu. Kalau anda nak compare, anda kena compare teknologi apa, dia pakai material apa, dia punya rubber, dia pakai injection ke. Kalau anda nak compare, anda kena compare macam tu. Saya tak suka compare produk ni. Kalau saya nak beli, saya akan pilih yang mana sesuai untuk Malaysia, yang mana untuk short distance. Macam model ni memang untuk short distance, bukan long distance. Memang teknologi dia dah bagi tahu untuk short distance. Tapi kalau anda pakai untuk long distance, itu lain. Yang tu kita panggil skill. Skill ni maksudnya contoh skill ni maksudnya is porter dekat Kinabalu tu pakai stripper je. Boleh tak saya recommend untuk participant saya ataupun customer saya, saya recommend okay, pergi Kinabalu pakai stripper saja. Itu tak boleh. Sebab apa? Yang tu skill, bukan teori. Teori anda kena pakai hiking shoes. Tu teori. Kalau skill, lain orang lain dia punya skill. Itu saya tak recommend. Maksudnya kalau anda compare kasut Ultra ke kasut apa, anda kena compare teknologi. Anda kena buat anda punya research, dia pakai teknologi apa. La Sportiva ada teknologi dia sendiri, semua brand ada teknologi dia sendiri. Okey, terima kasih soalan. Ultra ni dia more to wide fit. Wide fit. Sebab tu banyak orang require Ultra sebab wide dimension. Ada yang bagi tahu kasut-kasut ni untuk wide fit. Ada yang bagi tahu. Tapi kita kena cuba. Macam saya cakap tadi, kasut ni ada narrow, medium, broad. Maksudnya yang mana untuk narrow, untuk medium fit, untuk broad fit. Kita kena cuba. Maksudnya biasanya setiap, tak semua kaki kita sama sebenarnya. Kaki saya ni yang narrow. Kaki kawan saya yang lebar sikit. Kaki kawan lagi satu ni ada bunion pula. Maksudnya dia kena cuba baru dia tahu selesa. Lepas tu setiap kasut ni memang kena break in sebelum kita bawa kita punya trip,
kita bawa pergi kita punya trip, memang kena break in. Running shoes ke hiking shoes kena break in. Kalau tak break in, memang dah salah. Kena break in. Okey, harap terjawab soalan tadi. Baik, soalan seterusnya. Trend sekarang, banyak hikers yang guna Hoka Speed Goat sebagai kasut hiking. Pendapat tuan pasal trend macam ni, macam mana? Okey, bagi saya trend ni adalah trend. Okey, trend ni yang memang dah, dia ada community. Community ni memang dia cakap, saya pernah dengar ada trend pakai Adidas kampung. Ada group yang pakai Adidas kampung. Ada juga. Itu sebagai trend. Trend ni maksudnya is setiap satu group ni dia mencipta dia punya community dia. Memang community dia pakai Adidas kampung. Memang ni pakai Hoka. Yang ni pakai model tertentu. Yang ni, trend ni, sebelum anda copy macam saya cerita tadi, sebelum anda copy, anda kena rasa dulu sebenarnya. Bukan terus copy macam tu. Bila anda copy, anda kena be careful. Takut badan kita ataupun kita punya masa ni terkejut. Bila terkejut, itu boleh injet sebenarnya. Maksudnya, kalau anda nak pakai Hoka ke apa brand, saya tak kisah. Kalau anda rasa selesa, beli Hoka. Kalau anda rasa brand ni bagus, anda selesa, beli je. Yang penting selesa. Sebab kasut ni dia main peranan. Dia akan support setiap kita punya joint. Daripada lutut, kaki. Contoh teori dia, ada bawa Proton Saga, anda masuk off-road, apa akan jadi suspension dia? Maksudnya anda boleh bayangkan, Proton Saga bawa off-road, apa akan jadi suspension dia? Kenapa 4-wheel drive, 4x4 sesuai untuk off-road? Kenapa Proton Saga tak sesuai untuk off-road? Macam itulah kasut ni. Dia teknologi ni, dia dah keluarkan untuk setiap orang yang tak pernah pergi hiking pun boleh pergi hiking, tetapi dia kena choose kasut yang sesuai. Okay? Maksudnya kalau budak kecil, takkan kita nak bagi dia pakai kasut yang biasa. Takkan nak pakai sandal. Dah tahu sandal tu licin, kita bawa pergi mountain, mesti budak tu akan jatuh, licin, tersungkur. Maksudnya kenapa kita tak bagi dia proper hiking shoes, ankle support? Itu je beza dia. Maksudnya anda kena tahu perbezaan before, during, after. Bila anda pakai, apa akan jadi? Masa pakai tu apa akan jadi? Selepas pakai tu apa akan jadi? Sebab kaki kita nak pakai lama sebenarnya, bukan nak pakai kejap. Biasanya kalau macam, lagi saya compare kan, macam contoh Army atau askar, apa lagi yang jenis combat, komando ke elite, okay? Diorang ni di training untuk sesuai dengan semua environment. Dia akan pakai kasut tu untuk sesuai sebuah environment. Maksudnya dia pakai kasut boot askar tu untuk hutan pun dia pakai, panas pun dia pakai, dia dah di training untuk combat. Okay? Maksudnya jenis orang yang macam tu, yang training hari-hari, dia pakai kasut apa pun boleh. Tetapi bila kita ni, kita kena tahu kita punya level. Bila kita jarang pergi hiking, jarang exercise, kita nak pergi track yang technical, kasut mana yang sesuai? Bagi saya recommend yang ankle support lah. Takkan saya nak bagi yang low cut. Maksudnya bila pakai low cut, chance untuk kaki dia terseliur, bila turun downhill, jari depan dia akan langgar, berapa persen? Tinggi kan? Maksudnya anda kena pilih. Macam trend-trend ni, dia ada dia punya komiti sendiri. Itu bagus, bagus. Tapi sebelum anda join, anda kena tahu anda punya level. Nak pakai Hoka ke, pakai Adidas kampung ke, terpulang. Tapi bagi saya tak sesuai. Adidas kampung ni memang tak sesuai. Kalau saya pernah pakai Adidas kampung, saya main water sport, river guide. Saya pernah pakai water sport. Waktu zaman saya dulu memang tak dapat nak beli kasut-kasut macam ni lah. Maksudnya mahal, agak mahal. Maksudnya pakai apa yang ada. Dalam banyak-banyak kasut yang pakai tu, belilah bundle, belilah itu, belilah last. Adidas kampung juga paling bagus. Tapi saya pakai untuk water sport, bukan saya pakai untuk hiking, untuk loading. Saya pernah pakai untuk hiking suatu masa dulu, sampai saya bawa dua pasang kasut. Itu saya pernah bawa dua pasang kasut. Sebab Adidas kampung ni, bila saya pakai, saya bawa heavy load, jari depan tu terkeluar, tembus Adidas kampung tu. Tu saya bawa dua pasang kasut. Tu saya punya reason kenapa bawa dua pasang kasut. Kalau yang bawa tiga pasang kasut tu, mungkin dah ada reason tersendiri. Harap terjawab soalan tadi. Kalau nak comparekan Hoka ke apa, harap terjawab soalan tadi. Kita yang memilih.
Baik, soalan seterusnya. Okay. Kalau lintas sungai bolehlah buka kasut nak elak basah. Kalau hujan lebat macam mana bang? Soalan yang bagus. Biasanya hujan, okey, biasanya ada setengah grup hiking dia akan pakai ponco. Okey, ponco. Ponco ni sebenarnya dia punya peranan ataupun kegunaan dia bukan untuk pakai ponco kita hiking. Okey. Sebenarnya ponco ni dekat Malaysia memang tak sesuai sebab kita punya track 45 degree. Lepas tu track tu narrow, dia akan tersangkut akar, tersangkut buluh, lepas tu koyak, lepas tu dia boleh membuatkan kita kot ataupun terjatuh disebabkan ponco. Ponco ni sebenarnya bila hujan lebat, ada kilat storm, dia akan pakai ponco sebab ponco ni dia boleh tutup kita punya bag sekali. Lepas tu bawah ni, kaki kita akan basah. Maksudnya kasut kita akan basah. The best situation adalah pakai waterproof jacket, waterproof pant. Okay? Yang bagusnya, bila anda pakai waterproof jacket, waterproof pant, human body, dia kena cover tiga tempat. Kalau anda tak nak rasa sejuk, anda kena cover kepala. Maksudnya anda trap anda punya body heat. Kepala, tangan, kaki. Elaklah tiga tempat ni basah. Okay? Maksudnya anda, bila anda trap anda punya body heat, anda akan rasa warmer. Bila salah satu tempat ni basah, anda punya body heat akan keluar cepat, anda akan cepat sejuk. Okay? Bila keluar sungai ni, maksudnya ataupun hujan, anda kena pakai waterproof pant. Bila anda pakai waterproof pant, contoh, anda pakai hiking shoes. Okay? Bila anda pakai waterproof pant, waterproof pant tu seluar hujan tu dia akan cover atas ni sebab kasut anda tinggi. Bila anda high step, anda melangkah tempat tinggi, waterproof pant tu akan cover kasut anda. Maksudnya air tak akan masuk dalam kasut. Okey. Bila anda pakai running shoes ataupun low cut shoes, anda pakai waterproof pant, bila anda high step je, seluar waterproof tu akan tergantung. Waterproof pant tu akan tergantung. Maksudnya air akan masuk dalam kasut. Itu yang bagusnya ankle support ataupun high cut ni atau mid cut ni, bagus dia macam tu. Bila anda pakai waterproof jacket, waterproof pant, badan anda akan kering sebenarnya. Tetapi banyak hikers yang hiking, dia pakai waterproof jacket saja. Tetapi tak pakai waterproof pant. Lepas tu, bila hujan, seluar basah, kasut pun basah. Maksudnya, chance untuk kena blister tu tinggi sebenarnya. Okay? Bila basah, kita punya kulit kaki tu akan kembang. Lepas tu, abrasion, friction. Itu boleh buat blister. Okay? Maksudnya, kenapa teknologi keluar ankle support? Sebab ada reason. Kalau anda pakai waterproof pant pun, dia seluar tu akan cover atas ni. Memang air tak akan masuk. Kecuali anda pakai low cut shoes, anda pakai low cut waterproof juga. Masalah bila low cut, bila anda langkah kaki tinggi macam anda naik tangga, bila naik tangga seluar kaki kita tu ataupun seluar waterproof tu akan senting. Bila senting, air akan masuk dalam kasut. Maksudnya kasut anda akan basah. Maksudnya anda rasa yang mana sesuai, ankle support ke low cut? Bagi saya is low cut lah. Kalau anda tak nak blister, pakai waterproof jacket dengan waterproof pant. Waterproof jacket, waterproof pant sebenarnya dia trap harbor. Okay, maksudnya trap harbor ni dia air tak akan masuk dalam material. Lepas tu dia akan trap anda punya harbor. Kalau warmer, material lain. Waterproof jacket ni dia punya function adalah keep dry untuk pastikan anda kering. Okay, kalau anda hiking 3 hari 2 malam, kalau hari pertama je dah basah, macam mana pula hari kedua? Takkan hari kedua pun nak pakai benda basah? Biasanya badan kita ni bila badan kita ni panas macam enjin kereta, bila kena air dia akan jadi macam mana besi tu, macam tu lah body kita. Maksudnya dia ambil masa sebenarnya. Okay, try lah kering, jangan bagi basah. Pakailah waterproof yang betul-betul, pakailah waterproof pant yang betul, sebab kalau ada incident happen pun sebenarnya benda ni adalah teori basic. Anda kena apply sebelum anda masuk hutan, anda kena ada benda ni, first aid dengan anda punya rescue kit. Rescue kit ni maksudnya anda kena ada whistle. Kalau anda jatuh, anda nak menjerit minta tolong, berapa lama anda boleh menjerit minta tolong? Anda perlukan whistle. Itu functionnya whistle. Lepas tu bila anda masuk hutan, tak kisah day trip ke 3 hari 2 malam, anda kena ada headlamp. Itulah menyinari hidup anda di dalam hutan nanti. Okay? Sebab bila rescue bukan datang petik jari terus datang. Dia tak macam tu. Dia tunggu berapa jam baru dia sampai. Maksudnya, itu adalah anda punya rescue kit, survival kit. First aid, waterproof jacket, waterproof pant. Lepas tu anda punya headlamp,
pisau satu, lepas tu air, makanan. Benda tu kena keep dengan anda. Yang lain tu tak kisah. Okay? Maksudnya sebelum rescue datang, anda kena rescue diri anda. Sebab rescue dia tak datang terus. Dia ambil masa berapa jam baru dia boleh datang. Okay? Okay, harap jawab soalan tadi. Baik, ada wakil dua soalan lagi. Okay. Yang kedua terakhir. Menarik. Material stokin apa yang paling cepat kering? Okay. Atau ada tak stokin yang waterproof? Terima kasih soalan. Stokin biasanya kalau anda nak cepat kering, jangan ambil cotton. Cotton ni adalah satu material yang selesa. Memang kebanyakan baju kita pakai harian pun cotton. Tapi ada yang pakai yang jenis macam jersey bola. Jersey bola ni adalah material polyester. Ada yang dia add on ataupun dia polyester campur dengan nylon. Ada juga. Sebab apa? Dia ada sebab dia. Okey. Biasanya kalau anda pilih stokin, anda pilih yang pakai material macam ni lah. Maksudnya nylon, polyester. Itu memang material yang quick dry. Okey. Jangan ambil yang cotton. Maksudnya bila anda beli stokin, macam Mansop ni, dia dah tulis lah dekat tepi ni, memang dah tulis. Made in Spain, dia beritahu dia punya nylon berapa persen. Material dia apa. Dekat bawah ni semua detail. Maksudnya, dekat sini, okay, yang ada tengok line ni, line ni adalah macam aerodynamic. Dia macam pegang kaki anda, tak nak bagi stokin ni berlari. Dia ada teknologi dia. Yang merah ni, kalau anda baca kat belakang ni, yang merah ni dia bagi tebal sikit sebab nak protect anda punya tool, cushioning. Merah ni dengan depan ni. Lepas tu material ni pula dia akan pakai cordura, lycra. Maksudnya dia setengah material ni dia susah nak koyak. Itu teknologi sekarang. Akan datang tak tahulah dia pakai teknologi apa pula. Okay? Maksudnya kalau anda nak cari material yang quick dry, cepat kering, carilah bukan cotton. Polyester, nylon. Itu salah satulah dia punya material. Okay? Harap jawab soalan tadi. Baik. Jangan pakai cotton. Cotton memang selesa, paling selesa cotton, tapi untuk buat aktiviti tak sesuai. Dia ada aktiviti yang sesuai untuk cotton. Okay, next. Okay, next. Luar sini ni soalan terakhir yang saya kumpulkan lah. Okay. Boleh tak jahit keliling tapak kasut sebab tapak takut tapak tu tercabut lah time making. Okay. Saya pun pernah buat macam tu dulu. Ini dulu punya cerita. Okay. Sebenarnya teknologi ni, okay, getah ataupun rubber, biasanya kalau kita beli kasut yang second hand, kita tak nak kasut terbuka. First, kita jahit. Bila kita jahit tu, maksudnya rubber tu, dia punya fleksibel dia dah terhad sebab benang tu pegang rubber tau. Benang tu pegang rubber. Maksudnya kasut kalau ikut teknologi dia tak jahit. Dia akan pakai glue, pakai gam. Sebab gam ni ada jenis gam. Dia memang bila kita untuk kasut, sebab kasut ni fleksibel. Okey. Dia bukan semua gam kita boleh pakai, semua adhesive kita boleh pakai. Dia ada gam tertentu. Boleh buka dekat Cozone, dekat Core Outdoor pun ada gam tu. Gear 8. Gear 8 tu bila dia dah kering, dia akan jadi macam getah. Itu yang bagusnya Gear 8. Dia ada untuk kasut, dia ada untuk material kemah dengan baju. Okey. Kalau kita jahit getah, macam saya cakap tadi, benang tu dia akan pegang getah, maksudnya kasut tu dia dah terhad. Dia dah tak fleksibel. Cuma kita jahit sebab kita tak nak kasut terbuka masa dekat mountain. Dia ada bagusnya juga. Tapi kalau macam saya, kalau kita nak betul teknologi, maksud teknologi ni kita nak kasut tu betul-betul fleksibel. Fleksibel ni kita boleh rasa permukaan batu tu dia boleh grip. Better jangan jahit. Sebab bila dah jahit, kasut tu akan terhad. Lagi satu, bila kasut tu dah ada waterproof, jahit memang waterproof tu out. Kalau teknologi memang dia tak jahit. Macam seperti Spotify ni, dia tak rekomen jahit. Dia akan letak glue saja. Kalau jahit, memang habis. Better jangan pakai. Tapi kalau nak pakai, dia ada reason dia lah. Dia sebenarnya saya tak rekomen jahit. Kalau nak jahit juga, memang takut apa, bila kita berjalan permukaan batu yang licin, kasut tu terus sliding. Dia tak grip, dia tak fleksibel tau. Dia tak lentur mengikut permukaan batu tu. Kasut teknologi rubber ni, dia buat bagi fleksibel untuk dia melekat. Kalau macam permukaan batu tu macam bulat,
dia boleh rasa macam kasut ni macam ikut bentuk batu tu. Bila kita dah jahit, getah tu dia tak ikut lentur, dia akan jadi straight. Bila kita pijak tu, dia getah tu tak main. Dia akan, tu yang boleh slip tu sebenarnya. Maksudnya tak recommend jahit. Tapi kalau anda nak jahit juga, sebab setengah orang dia ada dia punya reason tersendiri. Tapi berhati-hatilah, sebab hutan kita bukan hutan macam luar. Dia hutan kita paling challenging. Bagi saya hutan kita paling challenging. Harap terjawab soalan tadi. Habis. Baik, buat masa ni itu saja soalan yang ada daripada online dan juga offline. Terima kasih saya nak ucapkan kepada semua rakan-rakan yang join live kita. Kalau ada soalan yang saya miss, saya minta maaf banyak. Tadi soal tadi tiba-tiba komen laju kan. Memang tak dapat nak detect kan. Walau bagaimanapun, yelah tak datang kan, tak dapat lah kau tengok benda ni depan-depan. So anyways, aku dah ada letakkan link dekat komen. Pergi ke MyCoZone Adventure. MyCoZone.stohub.me. Tadi aku dah letakkan komen. So sebelum tidur boleh lah window shopping lu, tengok-tengok lu, try-try kot-kot ada size tak ada size kan. Ataupun kalau berminat nak membeli, aku sendiri personally aku highly recommend untuk korang pergi ke CoZone. Cari ini brother, nama dia Wan. Sembang 3 jam pasal kasut. Kan? Betul-betul tanya, betul-betul pakai, betul-betul try. Kan? Okay, abang kan ada sepatah dua kata okay, sebelum kita end. Terima kasih yang join. Terima kasih yang tanya soalan tadi. Terima kasih. Memang membantu. Sama-sama kita kongsi. Cuma minta maaf kalau ada salah silap, terlanjur perkataan, yang tak clear ke, tersalah cakap ke, saya minta maaf. Cuma di sini kita nak belajar, kita nak cari, nak kenal kasut hiking mana yang sesuai. Itu sahaja. Maksudnya anda tanya, saya jawab. Okay, terima kasih daripada saya. Itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.